Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke webinar SESMED Siri 3, Peluang dan Cabaran dalam Menjayakan Pelan Tindakan Keusahawanan Institusi Pendidikan Tinggi PTK IPT 2021-2025. Webinar ini akan disempurnakan oleh yang berusaha Prof. Madia Dr. Nur Azuddin Yaakob selaku moderator yang akan bersama-sama dengan tiga ahli panel jemputan. Tanpa melengahkan masa, saya menjemput Profesor Madya Dr. Nur Azlina Akop untuk meneruskan sesi webinar. Dipersilakan. Uh, terima kasih saudari peng pengacara majlis. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat petang saya ucapkan kepada semua yang sedang mengikuti siaran kita uh, pada petang ini uh, selamat datang ke siri eh, ke acara webinar assessment sesi yang ketiga uh, di mana kita akan membincangkan tentang satu topik penting satu topik menarik berkaitan dengan agenda keusahawanan di IPT. Uh, sebelum saya memulakan uh, uh, acara ataupun perbincangan kita pada pada petang ini, ada beberapa perkara yang ingin saya maklumkan Pertamanya berkaitan dengan sesi webinar ini dan yang keduanya tentang atur cara perjalanan program kita pada petang ini Sesi webinar ini sebenarnya merupakan satu platform yang dianjurkan oleh UKM SESMED bagi membolehkan kita membincangkan isu-isu berkaitan dengan agenda keusahawanan khususnya yang mempunyai kaitan dengan uh, pendidikan keusahawanan di institusi pengajian tinggi tempatan eh seminar ini webinar ini telah pun diadakan dua kali sebelum ini dan ini merupakan kali yang ketiga dan kita rasa amat bertuah kerana dapat mengumpulkan tiga ahli panel yang sememangnya pakar dalam bidang yang akan kita bincangkan pada petang ini. sebelum saya perkenalkan siapakah ahli panel yang saya maksudkan itu, saya ingin memaklumkan sedikit sebanyak tentang acara kita pada petang ini. untuk perhatian semua Uh, uh, siaran kita ini dipancarkan melalui platform Webex dan ianya juga boleh diikuti secara langsung melalui Facebook UKM Sesmat. Bagi makluman semua, uh, siaran ini dirakam. Uh, untuk tujuan rujukan kita pada masa akan datang. Uh, bagi memastikan uh, kelancaran program ini, saya memohon uh, semua pihak untuk mematikan mikrofon masing-masing uh, untuk mengelakkan gangguan bunyi semasa ahli panel sedang berbincang. Uh, Uh, secara umumnya uh, program uh, ataupun acara kita ini akan dibahagikan kepada empat segmen. Uh, segmen pertama saya akan mengutarakan soalan kepada setiap ahli panel uh, dan uh, diikuti dengan uh, segmen yang kedua di mana uh, kita akan menanyakan soalan juga tetapi terbuka kepada semua ahli panel juga. Uh, segmen ketiga Kita mengalukan penglibatan uh, Para penonton sekalian Untuk sama-sama menanyakan soalan Kepada ahli panel kita Soalan boleh ditujukan Sama ada uh, melalui ruang uh, chat room Yang disediakan Ataupun uh, boleh uh, membuka mikrofon masing-masing Untuk menanyakan soalan secara terbuka Dan di akhir uh, sesi kita nanti Kita akan merumuskan hasil perbincangan kita Pada petang ini uh, Baiklah tanpa membuang masa lagi saya ingin memulakan sesi perbincangan kita pada petang ini. tajuk perbincangan kita ini adalah agenda keusahawanan IPT agenda keusahawanan di IPT peluang dan cabaran dalam menjayakan pelan tindakan keusahawanan IPT 2021-2025. Sebagaimana yang semua sedia maklum, agenda keusahawanan di IPT bukanlah satu perkara yang baru. Uh, apabila dilancarkan pelan pembangunan keusahawanan IPT pada 2010 ianya telah menunjukkan kesungguhan pihak kementerian dalam melaksanakan agenda keusahawanan ini Uh, kita dapat lihat uh, betapa seriusnya pihak Kementerian dengan dengan ter, uh, terbentuknya Pusat ke, uh, Pembangunan Keusahawanan di semua IPT termasuk juga di College Community dan juga Politeknik. Uh, dasar per, uh, uh, keusahawanan uh, di pengajian tinggi ini uh, didukung oleh beberapa uh, pelan tindakan strategi bermula dengan pelan tindakan strategi yang pertama merangkumi tahun 2023 ke 2024. 2015 uh, 20, uh, 15. Uh, 20 uh, sorry, 2013 ke 2015 kemudian kita diikuti dengan dasar yang seterusnya yang merangkumi tahun 2016 ke 2020 dan sekarang ini baru saja dilancarkan oleh uh, yang berhormat Menteri uh, Pengajian Tinggi Datuk Seri Dr. Noraini Ahmad uh, kelangsungan bagi pelan tindakan kita di mana pelan tindakan keusahawanan IPT 2021-2025 baru saja dilancarkan pada 19 Februari yang lepas di mana menurut pelan yang terbaru ini terdapat tiga teras bidang teras yang ingin difokuskan iaitu ekosistem keusahawanan Ber uh, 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 bersinergi, kolaborasi berimpak tinggi serta uh, inovasi dan teknologi dalam perusahaan Pelan ini menggariskan tujuh strategi yang didokong oleh 28 inisiatif yang akhirnya akan diukur melalui tujuh uh, indeks uh, petunjuk uh, utama ataupun KPI Jadi pada petang ini, kita akan membincangkan tentang pelan tindakan ini dan bagaimana dan apakah cabaran serta peluang yang akan kita hadapi dalam menjayakan pelan ini Jadi tanpa melengah masa saya ingin memperkenalkan ahli-ahli panel kita ini Semuanya hebat-hebat belaka ini Alhamdulillah semua dapat berkumpul pada petang ini untuk sama-sama kita berbincang tentang isu ini. Pertamanya, saya ingin memperkenalkan Profesor Dr. Nik Mahiran Nik Muhammad. Uh, Prof. Nik ini uh, merupakan Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa yang sekarang ini turut menjalankan fungsi Naib Chancellor Universiti Malaysia Kelantan. Uh, Prof. Nik uh, merupakan seorang uh, pakar dalam bidang uh, kewangan ada uh, termasuklah perancangan kewangan, perancangan pelaburan dan pencukaian serta uh, kewangan uh, keusahawanan. Uh, jadi Prof Nik merupakan uh, presiden bagi Regional Network on Poverty Eradication. Jadi Prof Nik nak kata hai ke untuk para, para penonton kita ni. Assalamualaikum semua. Terima kasih Dr. Azudin. Alright, terima kasih Prof Nick. Uh, ini saya nak perkenalkan pula ahli panel kita yang kedua, Prof Dr Haji Abdul Samad Nawawi. Uh, Prof uh, Samad ini merupakan penolong Knight Chancellor Academy PKS dan pembangunan keusahawanan Malaysia di ataupun MASMED di University Technology Mara. Uh, Prof Samad mempunyai kepakaran dalam bidang keusahawanan pembangunan sumber manusia serta produktiviti. Uh, Prof. Samad, ada apa-apa ke nak kata kepada uh, penonton kita ni? Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, okay, Dr. Azuddin. Ya, InsyaAllah kita akan berjumpa sebentar lagi. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Okey. dan ahli panel yang ketiga, ini ni kawan baik saya dari Selatan Tanah Air, Profesor Madia Dr. Abdul Rashid Hussein merupakan pengarah Pusat Inovasi Mahasiswa dan Keusahawanan Teknologi UTM ataupun Excite UTM. merupakan pakar dalam bidang robotik dan mekanik. jadi Dr. Rashid ada nak kata hello ke dekat penonton kita ni? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera kepada semua Terima kasih Dr. Azizudin Alright uh, So kita dah pun uh, uh, Dah berkenalan sedikit sebanyak uh, Dengan ahli panel kita Jadi saya ingin memulakan Perbincangan kita dengan Mengajukan soalan yang pertama Kepada uh, Prof. Nik Mahiran uh, Prof. Nik Sebelum saya tanya soalan Saya ingin mengambil kesempatan Untuk mengucapkan syabas Dan tahniah atas uh, pencapaian dua kejayaan UMK uh, sepanjang tahun lepas. Uh, jadi kalau siapa yang tak tahu apa yang saya sedang cakap ni, UMK telah berjaya menerima pengiktirafan daripada ACEEU ataupun Accreditation Council for, for Entrepreneurial and Engaged University, satu-satunya IPTA di Malaysia yang menerima pengiktirafan itu dan IPT yang kedua dalam negara ya Prof uh, dan of course yang ini yang paling menjadi apa nama ya semua beri tepukan tu saya tengok profnite semua bangga dengan kejayaan itu dan ya of course yang terkini apabila UMK dinobatkan sebagai universiti keusahawanan terbaik negara uh, pada uh, anugerah keusahawanan KPT baru-baru ini jadi prof ni uh, ternyata UMK Uh, telah berjaya menunjukkan uh, uh, pencapaian yang baik semestinya melalui uh, per, apa perancangan yang baik di pihak pengurusan pihak uh, pengurusan tertinggi universiti yang sehingganya menghasilkan uh, pencapaian sedemikian. Jadi Prof berdasarkan Pengalaman Prof sendirilah dalam menjayakan aktiviti keusahawanan di UMK. Bagaimana Prof melihat uh, pelan tindakan keusahawanan yang baru dilancarkan ini dapat menjadi pemangkin kepada universiti-universiti lain seperti Technical University. Uh, comprehensive University, Research University Dan Politeknik dan College Community juga Untuk sama-sama mengorak langkah seiring dengan UMK Dalam menjayakan agenda kursaunan di institusi masing-masing Apa pendapat Prof? Saya kasih Dr. Uh, terima kasih semua uh, Sebenarnya saya malu dengan Prof Samad Sebab UITM awal-awal lagi dah menang MBA Awards Sampai dah tak boleh nak bertanding dah jadi Alhamdulillah untuk 2021 ni rezeki milik UMK tapi tidak semestinya UMK terbaik dalam semua segi lah. Saya lihat ada uh, niche masing-masing lah. uh, jadi um, UITM tak boleh lawan lah UTM lagilah when it talks sebab teknologi, inovasi memang uh, dalam tangan UTM lah. Okay, um, cuma sebagai sebuah universiti yang telah dimandatkan oleh kerajaan dan uh, diberi fokus keusahawanan jadi kami Kena bergerak lebih lajulah uh, daripada universiti-universiti yang lain walaupun Sebenarnya agenda keusahawanan ni adalah agenda semua Dan kalau saya tengok um, Di masa-masa hadapan, even tahun-tahun sebelumnya ni pun uh, Dah banyak universiti yang memfokuskan keusahawanan uh, Apa Even UKM sendiri you know uh, Tapi Yelah like I said lah Not necessarily because kita menang in the awards, kita adalah terbaik banyak lagi yang kita nak sama-sama belajar. Dan alhamdulillah dengan PTK ni, memandangkan saya juga bersama dengan Datuk Aizuddin dan beberapa lagi rakan-rakan yang sama-sama membangunkan PTK ni, melihat yang dengan adanya PTK ni, ada PTK yang 2021-2025 ni, ianya lebih berstruktur, lebih berstruktur, lebih fokus dan lebih mengikut keperluan semasa. Tahniah kepada ketua dia Dr. Aizuddin sebenarnya um, apa tekong kepada PTK ni. Uh, kami saya cuma salah seorang penulis dan juga salah seorang pemberi uh, ialah uh, tim dalam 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 uh, pembentukan PTK ni. Dan um, PTK ni juga uh, dengan tujuh strategi, 28 inisiatif dan tujuh KPI ni lebih jelas hal tujuannya. Uh, jadi saya rasa sebelum sebelum ni, yes, we are actually Uh, on the different stage Sebab uh, kita stage pertama 2010 adalah lebih kepada awareness uh, Stage kedua adalah Lebih kepada pembentukan Dan saya rasa Yang PTK 2021-2025 ni Lebih kepada terbang Lebih jauh lah kerana dengan adanya Dasar keusahawanan negara Kita nak jadikan Malaysia ni Sebuah negara keusahawanan Jadi saya rasa hal tujuannya lebih jelas dan inisiatif yang dicadangkan sebanyak 28 tentu memberi um, memberi apa ruang kepada IPT untuk melaksanakan program uh, dengan lebih teratur. Jadi dah dah kalau kita tengok uh, dari sudut uh, teras pertama uh, ekosistem yang bersinergi itu tadi memfokuskan kepada PNP, pembangunan syarikat pelajar dan juga untuk mengembangkan kepakaran pensyarah dan inisiatif-inisiatif yang diberi adalah sangat jelas dan uh, saya mohon agar semua um of course lah pengarah-pengarah pusat kesusahan dan juga pemain-pemain keusahawanan di kementerian untuk melihat uh, satu persatu inisiatif-inisiatif yang telah kami laksanakan which is actually is very good untuk dia menjadi benchmark ataupun menjadi satu uh, uh, ukuran what programs that is associated for us untuk kita capai uh, tiga teras tu begitu juga dengan linkages because kita lebih fokus kepada kerjasama yang lebih berimpak maksudnya kewujudan industri dalam universiti bagi membangunkan keusahawanan tu lebih uh, menjurus kepada uh, impactful project bukan hanya sekadar uh, signing MOU on paper tapi jelas atas sudut kerjasama yang kita laksanakan dan juga um, inisiatif kedua adalah kalau ada uh, apa, uh, kerjasama dari sudut funding, pendanaan dan sebagainya itu adalah yang dilihat perlu pada teras kedua. Begitu juga pada teras ketiga, ini adalah very timely. Kalau UMK lah kami ni memang cita-cita tinggi sokmo, tapi usaha insyaAllah uh, untuk mendapatkan cita-cita uh, tersebut, we want to uh, develop a unicorn okay because um kita tak naklah saya tahu dalam dalam penonton-penonton uh, uh, ataupun peserta dalam uh, webinar ni ada daripada uh, politeknik dan juga apa um, uh, pusat komuniti. Uh, kadang-kadang kita nampak UMK lah saya tak kata universiti lain uh, pelajar yang kita keluarkan tak kurang berbeza dengan politeknik dan uh, college Community uh, yang lebih sebenarnya skillful daripada kami jadi sebagai sebuah universiti dengan teras ketiga tu sebenarnya memberi cabaran kepada universiti untuk mengeluarkan usahawan pelajar yang lebih berinovatif dan berteknologi and competitive di peringkat antarabangsa. Itu harapan kami di Universiti Malaysia Kelantan. Dan kita nak tadilah um uh, lahirkan unicorn, lahirkan Startup company yang um, bertaraf unicorn. So itu yang saya nampak PTK 2021 ni memberi uh, hal tuju yang jelas bagi kami uh, sangat berstruktur, sangat fokus dan mengikut keperluan semasa bukan sahaja kepada universiti berfokus macam UMK tetapi juga kepada UKM merupakan universiti uh, penyelidikan dan begitu juga Mton sebab tiga teras ni actually link between one another cuma kita kena kerjasama lah ha, project kami tak reti robot robot ni. Tapi when we talk about unicorn, we talk about teknologi inovasi, kolaborasi ni bukan dengan industri sahaja pada pandangan saya. Kolaborasi juga perlu antara universiti. Especially UITM yang pengalamannya lebih jauh lama daripada UMK yang baru ditubuhkan pada tahun 2006. Saya juga daripada UITM, saya kenal ni sifu saya, Prof. Samad. Uh, where, you know, Masmid ni, uh, has been long established. So when we talk about impactful collaboration, it is not just collaboration with the industry, but also with all of us from IPTA dan IPTS, kita gunakan masing-masing punya kepakaran, uh, let's collaborate. So itu itu sedikit daripada saya lah. Okay, uh, Dr. Azuddin. Terima kasih prof. Uh, kalau saya dapat simpulkan ya eh, uh, daripada apa, apa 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 penerangan prof tadi uh, PTK ini sebenarnya merupakan uh, uh, menyediakan satu landasan yang mana uh, semua institusi tak kiralah sama ada uh, research university ke uh, politeknik ke uh, apa technical university ke uh, boleh bergerak seiring dengan apa yang telah dicapai oleh UMK yang sememangnya mengkhususkan pada keusahawanan itu sendiri. Uh, Prof pun ada sebutlah tadi uh, tentang UITM uh, kejayaan yang dicapai oleh UITM dan itu memang kita tak dapat nafikan. jadi kalau Prof dah kata tadi uh, apa nama PTK ini adalah satu landasan yang betul. Sekarang saya nak bawa pada soalan berikutnya kepada Prof uh, Samad. Uh, Prof uh, UITM ni bukanlah satu universiti kecil kalau kita tengok UiTM ni dia terkenal dengan apa bilangan pelajarnya yang ramai, kampusnya yang terdapat di seluruh negara. Jadi ada walaupun ada satu pelan yang yang kata Prof Nik tadi dah tersusun yang menjadi landasan, adakah ianya uh, akan jadi satu isu bagi pihak pengurusan uh, UiTM dalam menjayakan uh, PTK ini di institusi yang besar seperti UiTM ini? Bagaimana apa pandangan Prof? Uh, terima kasih kepada Dr. Zudin, terima kasih kepada Prof. Nik uh, dan terima kasih kepada Dr. Rashid, eh, sahabat kita dalam panel ni. Eh. Jadi terima kasih Prof. Prof. Nik ni, banyak sangat puji UITM eh. Jadi uh, UITM ni sebuah IPT yang besar lah. Besar dan kita sekarang ni uh, mempunyai seramai lebih kurang 165,000 ribu orang pelajar dan kita mempunyai kampus seluruh negara dan satelit kampus saja kita ada lebih kurang 35 jadi betul kata Dr. Zudin bahawa uh, kalau kita terlalu complacent dan kita tak pergi mana kan. Contoh dia kita ambil Nokia lah. Nokia dia terlalu complacent dan sekarang ini Nokia tak pergi ke mana kan. Yang boleh beat dia sekarang ialah seperti Apple dan juga Samsung kan. Jadi saya melihat bahawa UITM untuk kehadapan okay, dengan bilangan pelajar yang ramai dan walaupun kita ada okey kita ada pelan tindakan keusahawanan okey IPT 2021 2025 dan kita ada DKF 200 UTM uh, menapak selangkah lagi kita sekarang ingin, ingin menjadi universiti yang terkemuka di dunia by 2025 dan di antara yang berada dalam vision ini adalah keusahawanan keusahawanan salah satu daripada visi untuk kita mencapai Uh, universiti terkemuka di dunia pada tahun 2025 jadi uh, okay. bila kita melihat bahawa satu institusi yang besar bagaimana kita nak menggerakkan keusahawanan, maka saya melihat kita perlu ada satu naratif baru eh. naratif baru dan saya membawa naratif baru ini ke dalam uh, masmed dan masmed sebagai uh, game changer, eh. agent perubahan kepada pada naratif ini. Apakah naratif yang ingin saya bawa? Pertama kita kena ingat bahawa kita berasaskan kepada buka Kalau masuk dengan buka V ialah volatile, U ialah Uncertain, C ialah complex dan A ialah ambiguous. Jadi dunia environment keusahawanan dan sebagainya dia tertakluk kepada buka ini. Sesuatu yang volatile yang akan kita tengok besok macam ni hari ini jadi benda lain eh volatile. Kedua ialah uncertain. Ia tengok saja apa saja uncertain. Okay. Uh, Arab Saudi pun telah turun salji kan? Di di North uh, Arab Saudi. Itu satu yang kita rasa uh, uncertain. Eh? Dan yang ketiga ialah kompleks. Sesuatu yang kompleks. keusahawanan yang kompleks, ekonomi yang kompleks, environment yang kompleks, politik yang kompleks, geopolitik yang kompleks dan sebagainya. Dan akhir sekali ambiguous. Satu yang kita rasa pun kita pun tak tahu kan. Eh? Jadi saya melihat negatif, negatif baru perlu ada. Okey apa naratif yang saya ingin bawa ke dalam uh, UITM ialah uh, kita melihat uh, dalam ekonomi yang kita panggil kita mesti ada input dan kita mesti ada output. Antara input dan output ni kita ada proses. Dan saya melihat proses ni lah yang ingin saya beri tumpuan kepada uh, UITM. Apa maksud dengan proses ini? Saya melihat bahawa keusahawanan ini jika tidak ada jika tidak ada di kalangan pelajar jika tidak ada di kalangan uh, warga UITM termasuk pensyarah dan juga kaki tangan lain dan jika tidak ada okey benda ini akan okay, perkara ini di peringkat alumni maka kita rasa usaha kita tidak akan berjaya apa sebab saya kata begitu uh, UITM satu satu IPT Bumi Putera yang terbesar dan kita mendidik Bumi Putera eh, Bumi Putera. bila kita mendidik Bumi Putera pada asasnya betul kalau kita lihat Melaka Melaka, bahawa uh, ramai usahawan-usahawan dahil di Melaka eh. Sejarah Melaka menunjukkan bahawa orang Melayu, Bumi Putera memang di kalangan mereka yang menjadi usahawan Tetapi bila kita kembali ke sekarang Adakah ini menjadi satu yang realitinya kepada Bumi Putera sekarang? Adakah mereka ini mempunyai apa yang ada di Melaka pada tahun sebelum 1911 itu ada pada hari ini? Maka itulah cabaran kepada UiTM untuk kita memastikan naratif baru ini dapat kita lakukan. Apa naratif saya? Naratif saya ialah kita perlu pastikan semua warga negara, warga UiTM, pelajar, uh, staf dan juga alumni iaitu mereka yang telah graduate, dia perlu ada minda, dia perlu ada jiwa, dia perlu ada hati keusahawanan. Jadi uh, naratif ini yang sebenarnya bukan mudah untuk kita kita buat. Sebabnya ialah sebagian yang saya sebut tadi bahawa tak semestinya kita ingin lahirkan mereka yang berniaga. Agak suka kita nak melahirkan seseorang yang ingin berniaga selepas mereka graduate daripada IPT. Dan uh, bila kita melihat rekod yang ada di peringkat KPT, di UITM, kita tidak capai bahawa pelajar kita yang kita sasarkan beberapa peratus misalnya, 10 peratus misalnya, tetapi kita tidak pernah mencapai 10 peratus ini pelajar kita menjadi pelajar yang menjadi usahawan. Maka dengan itu, naratif saya ialah, keusahawanan ini bukan bermakna semua ini kita nak menjadikan mereka berniaga. Apa yang perlu kita ada ialah kita kena menanamkan, menanamkan uh, kefahaman. Okay. Apa maksud dengan keusahawanan? Apa apa kriteria keusahawanan? Apa yang perlu ada kepada seorang pelajar yang perlu yang perlu kita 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 uh, okay kita uh, tanamkan semasa mereka menjadi pelajar dan ia menjadi satu yang menjiwai, satu yang menjadi uh, okay melekat di hatinya dan satu yang yang berada di minda mereka dan akhirnya okay apabila mereka graduate, graduan. Okey dan mereka faham dah. Okey contoh dia kita ambil satulah yang yang penting misalnya kriteria keusahawanan iaitu berjimat kan. Berjimat cermat. Okey jana pendapatan jimat cermat. Okey apa tu uh, integriti tinggi, tidak ada rasuah dan sebagainya. Ini adalah ciri-ciri keusahawanan. Dan kena ingat bahawa ciri-ciri ini juga bukan bermakna mereka yang menjadi, tidak menjadi usahawan tidak mempunyai ciri-ciri yang sebegini. Jadi ini yang perlu yang perlu kita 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 kita, kita apa kita Uh, tanamkan di kalangan semua warga supaya mereka faham. Keusahawanan ini bukan semestinya saya ingin berniaga, tapi keusahawanan ada satu usaha untuk memastikan mereka menjiwai, menghayati okay, dan bermindahkan keusahawanan. Dan akhirnya, aku, apabila suruh sistem warga faham okay, tentang uh, keusahawanan, maka agak mudah bila kita nak cakap ataupun bila kita nak pastikan mereka menjadi usahawan yang sebenar. Pada saya, keusahawanan ada dua. Naik Pertama, sama ada mereka menjadi usahawan uh, tulen ataupun mereka menjadi usahawan uh, mi me segera, segera eh? instant, instant usahawan ataupun okay, tulen usahawan. Apa maksud dengan tulen usahawan? Tulen usahawan ni adalah mereka yang menjadi usahawan sejak daripada kosong lagi. Dan akhirnya mereka keluar, berniaga dan menjadi sesuatu yang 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 hero. From zero to hero. Tapi instant keusahawanan, eh? mereka mula daripada hero. Mereka diberi segala segala macam kemudahan, mereka diberi segala macam okay, dana dan sebagainya Misalnya berjuta, berbilion duit telah habis kita sediakan Tapi akhirnya mereka tak berjaya Dan akhirnya mereka menjadi zero Itu saya panggil adalah uh, usahawan segera Dan yang kita nak lahirkan usahawan tulen Yang bermula daripada zero dan akhirnya menjadi hero Tapi bagaimana kita nak pastikan mereka bermula daripada zero Dan akhirnya menjadi hero Tadilah mereka kena faham, mereka kena mayati mereka kena mahayati hatinya berjiwa hatinya keusahawanan, jiwanya keusahawanan, mindahnya keusahawanan. Tapi ini yang sebenarnya tidak ada di kalangan bukan sahaja pelajar kita, bahkan warga kita, pesara kita, okey, bahkan juga kaki tangan kita, bahkan alumni kita. Jadi bagaimana kita boleh melahirkan usahawan-usahawan tulen jika tidak ada tiga perkara ini dalam Uh, sesuatu jiwa kita. Inilah yang saya cuba bawa okay, Dr. Azuddin. Kita saya panggil ialah naratif baru kepada UiTM dan dibawa uh, cuba dibawa oleh Masmed untuk difahami okey dan untuk didalami dan insyaallah saya saya akan cuba pastikan okey minda jiwa dan hati pelajar uh, staff dan juga alumni ini ke arah keusahawanan tapi tak semestinya mereka menjadi usahawan itulah usaha kami di Masmed Okey, baik apa penjelasan yang begitu uh, menyeluruh kalau saya boleh lihat tentang pendekatan yang dibuat oleh UITM. Uh, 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 walaupun dah ada landasan uh, prof ya eh, uh, tak semestinya ia boleh berjaya kalau kita masih lagi menjalankan secara uh, apa uh, tradisional ataupun cara yang konvensional uh, ianya memerlukan pendekatan baru yang UiTM menamakan naratif baru yang menekankan kepada pemahaman tadi prof ya eh. saya memang tertarik dengan prof punya konsep ni masa satu peminta, apa uh, bengkel yang saya hadap, uh, hadiri bersama prof dia ada tekankan tu yang JHM tu jiwa hati dan minda tu itu yang itu yang uh, profesor sebutkan uh, itu satu Uh, pendekatan yang uh, saya rasa menarik yang mungkin boleh jadi iktibar kepada ramai di kalangan kita yang sedang uh, apa, meli uh, mengikuti siaran ini. penekanan baru yang memerlukan naratif baru yang menekankan kepada kefahaman tentang keusahawanan yang boleh uh, menjayakan lagi PTK kita ini. Uh, terima kasih Prof. Uh, saya nak beralih kepada uh, pakar robotik kita ini, uh, Dr. Rashid uh, sebagaimana yang Prof. Nick sebutkan tadi Uh, antara uh, bidang teras baru yang ditekankan dalam PTK ini adalah uh, penerapan inovasi dan teknologi dalam keusahawanan. Jadi UTM sebagai orang kata pelopor lah dalam uh, uh, keusahawanan tekno ini semestinya telah uh, lama me, me, melaksanakan uh, agenda ini dan uh, semestinya juga uh, berdasarkan pengalaman lepas kalau kita lihat beberapa usahawan tekno yang telah dihasilkan oleh UTM sebelum ni saya suka sebut nama ni uh, saudara Arif Tukiman sebab bagi saya pencapaian dia amat membanggakan jadi semua ni merupakan hasil daripada apa nama uh, usaha yang telah dijalankan oleh uh, UTM itu sendiri jadi Dr. Rashid, sekalau saya boleh minta Dr. Rashid berkongsi pengalaman di UTM, bagaimana usaha yang telah dibuat oleh UTM untuk menghasilkan tekno dan kita padankan dengan apa yang kita gariskan dalam PTK itu sendiri. Apa pandangan Prof tentang tentang PTK ini? Bagaimana adakah IPT kita bersedia ataupun mampu untuk mengikuti apa yang telah... Uh, UT, uh, UTM hasilkan uh, sebagaimana yang terkandung dalam uh, hasrat PTK itu sedikit. Silakan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Terima kasih sahabat saya Dr. Azudin Prof. Maria Dr. Nur Azudin pengarah UTM Sesmed, dan saya raikan rakan panel saya Prof. Nik Mahiran uh, Timbalanak Chancellor Akademik Antarabangsa UMK Uh, dan Prof Hadi Abdul Samad Nawawi, uh, Pro Knight Chancellor UiTM Basmat um, dan juga rakan-rakan saya lihat dalam ni alhamdulillah ramai rakan-rakan daripada SPPK uh, CPK pun ada tengok Prof Chandra Prof, Suara Prof ter... tak jelas. Uh, dengar dengar tak? Tak ha. berapa clear dalam sangat. Ah uh, okey. So, baik. Sekarang Okey, baik. Um, Berkaitan dengan uh, uh, tech startup ni kita sebut kalau teknologi ni dia selalu uh, berkaitan dengan tech startup lah kalau disebut uh, tech startup. So kalau kita gambarkan peringkat dunia ni tech startup dia adalah uh, contoh yang terbaru adalah Elon Musk lah eh. Kita sebut Elon Musk. Cuba Elon Musk ni di, di depan uh, ramai dia adalah Uh, figure dan ada juga kalau kita cover di other side eh jangan jadi macam Elon Musk Tadi pernah ada debate ni dalam kelas lah So of course lah setiap orang tu ada pro and con Baik dan kalau kita reverse sedikit mungkin sebelum ni orang sebut Mark Zuckerberg And then kalau sebelum lagi mungkin kau sebut uh, apa ni Bill Gates dan seterusnya lah uh, So ini tokoh-tokoh yang selalu diwawarkan sebagai uh, Mereka bermula pada startup dan menjadi uh, tycoon dalam teknologi Memang betul insyaAllah Alhamdulillah dan kita pun ke arah tersebut di mana kalau kita tengok syarikat-syarikat yang mereka pelopori dia bukan saja mereka saja berjaya dan the second thing dan rasa impact dia adalah syarikat-syarikat mereka menawarkan begitu banyak peluang pekerjaan. I think that is one thing that kenapa kita uh, ke arah tech startup ni selalunya dia akan ke arah multinational company dan at the end they create job. Saya rasa uh, penciptaan kerja, kejayaan ni satu perkara yang penting lah saya rasa ke arah tu dan orang nampak Uh, ke arah teks startup ni dia ada uh, Macam jalan ke arah sana Okay balik kepada apa yang Dr. Azudin Sebut tadi uh, Arif Tukiman Setelah berkongsi lah uh, Saya kenal juga Arif Tukiman dan rakan-rakan saya Di UTM lebih mungkin ramai lebih kenal dengan uh, Arif Tukiman uh, Dan ada orang tanya saya uh, Berapa, berapa ramai uh, Berapa lama nak menjadikan Seorang Arif Tukiman Mereka uh, tanya macam tu eh uh, So Arif Tukiman tu pada tahun 1 Dia di UTM Uh, dan uh, bila dia buka syarikat tu, uh, mereka bila dia uh, ambil master, cuma mana dia melalui satu perjalanan yang agak jauh. Dan kita ada contoh yang lain, kita ada syarikat Charbi yang membuat uh, smart charging system dan dia pada awal dalam pengajian dia, dia hanya menubuhkan satu syarikat yang kecil sahaja uh, dan dia mula berkembang selepas dia graduate. So, bila masa saya masuk ke uh, UTM GTM Excite ni, uh, saya cuba tengok 5 tahun ke belakang, alumni kita 5 tahun ke belakang yang menubuhkan uh, spin-off, yang menubuhkan syarikat startup, tech startup. Saya dapat kumpul di bukan 8 atau 9 lah. Dan bila saya jumpa mereka, antara yang mereka, memang mereka ada check out Move Robot, for example. Uh, kita ada Analysis, syarikat IoT. And then kita ada Delta Global, juga syarikat robot yang Uh, mereka berjaya ekspor robot dia ke China dan juga Bulgaria Pelajar kita, pelajar kita Dan mereka bangunkan, mereka boleh integrate dan ekspor robot lah uh, Cuma saya tanya dia satu soalan uh, Kenapa tak mulakan perniagaan semasa dalam kampus Semasa dalam pengajian uh, Dia ada dua jawapan Dua jawapan, ha. kalau nak teka lah Pertama, pertama zaman dia sebut modal uh, Yang kedua dia cakap mentorship Dia perlu mentor yang right tapi saya tambah yang ketiga iaitu adalah kurikulum uh, itu sendiri Kerana semua tahu kalau mereka yang mengambil uh, uh, Pengajian yang berkaitan dengan uh, Dia ada badan-badan profesional contohnya kalau ambil engineering dia ada EAC So itu credit hour, apa semua tu boleh dikawal selia dengan baik uh, Kalau mereka yang ambil architecture pun ada dan seterusnya lah Semua dia ada kawal yang sangat ketat lah uh, in a way uh, Tapi balik pada cerita tadi itu tadi uh, saya tanya mereka jika kita bagi modal dan kita partner you with a mentor Are you willing to start uh, masa pengajian? Uh, dan saya tanya semua sanggup mula Maknanya mereka kata okay, kalau ada modal, uh, ada mentorship Mereka sanggup memulakan perniagaan berasaskan tech di dalam kampus uh, So berdasarkan jawapan dan survei ini uh, kita di UTM lah Sebagai yang kita telah mulakan mencari Uh, beberapa uh, kita panggil pendanaan uh, pendanaan untuk pelajar-pelajar memulakan syarikat dan kita alhamdulillah dah ada lah beberapa syarikat-syarikat daripada uh, spin off eh, uh, spin off daripada pesara-pesara kita sendiri pun sanggup mengeluarkan uh, kerana antara perkara yang kita buat di dalam UTM syarikat spin off yang ditubuhkan oleh pesara-pesara uh, yang berjaya kita nak mereka coach another one tetapi kita dia coach pelajar supaya oh, yeah. there will be another startup tapi pelajar yang di coach oleh direct pada spin off dan spin off sini uh, sanggup memberi modal lah kepada mereka dan kita juga dapat pendanaan lain berkaitan dengan persediaan tu uh, Dr. Zudin ya ada dia agak agak uh, agak uh, dia bergantung pada teknologi, bergantung pada teknologi. Kalau mereka memerlukan teknologi kalau macam Prof ni sebut berkaitan robotik dan semua dia kena ada lab ini dia ada makmal robotik. Dan makmal robotik selalunya kalau dia ada di universiti mana-mana pun ataupun makmal berkaitan dengan pembangunan produk, dia akan terlibat dengan kurikulum ataupun dengan penyelidikan. Ada tak sebarang lab yang boleh digunakan untuk proses kerosuanan? Bermaksud jika ada pelajar ingin membuat startup berkaitan dengan teknologi, mereka ada satu lab yang terbuka. Semua pelajar boleh masuk. Kerana makmal yang berkaitan dengan kurikulum, dia terlibat dengan uh, Uh, pengurusan makmal, barang dia pakai habis siapa yang nak, nak tanggung dia punya kos nanti uh, Peralatan dia perlu ada kawalan, kalau dia pergi pengawal uh, makmal penyelidikan pun dia ada bahan utah yang digunakan Bawah vote penyelidikan. so macam mana pengurusan tu So semua aspek ini perlu diambil kira uh, dengan terperinci lah saya rasa Cuma saya rasa kebanyakan universiti, saya juga pergi beberapa universiti teknikal di Malaysia, uh, kebanyakan universiti sudah ada Uh, uh, Prasarana-prasarana yang begini mungkin tidak begitu meluas uh, Saya sebagai contoh saya cuba suka bandingkan dengan uh, Kalau kita bandingkan MIT semua jauh Dengan kita punya sosial ekonomi sangat berbeza semua Saya suka ambil KAIS KAIS ni 99.9% uh, is Korean lah Cuma macam Malaysia kan 99.9% is Malaysian uh, KAIS ni dia, dia ada makmal-makmal yang bersifat terbuka dan di dalam kurikulum itu sendiri dia ada pembangunan teknologi yang agak deep Dalam kurikulum dan mereka sangat encourage pelajar dia uh, Filekan uh, harta intelekt, intellectual property, IP So kalau kita pergi KAIS uh, tidak pelik kita uh, jumpa pelajar mereka walaupun tahun 3 Tahun 3 saja mereka sudah ada IP dan IP itu mereka ready untuk jual kepada Syarikat-syarikat uh, besar di Korea seperti Samsung dan juga Daewoo dan seterusnya mana minda mereka dalam teknologi tu sangat tinggi dan mungkin kalau kita bandingkan dengan kita uh, mungkin sedikit ke belakang mungkin dari sedikit pendedahan saya rasa a uh, dan jika kita ingin perkasakan ataupun menyediakan pasaran lebih baik uh, saya suka prof Nick sebut tadi uh, setiap universiti dia ada kekuatan dia sendiri uh, dengan uh, Malaysia yang bersaiz lebih kurang 32 juta penduduk Uh, saya rasa amat wajar Kita bersama universiti Kita lebih uh, bekerjasama Melihat kekuatan masing-masing Jika UTM uh, dilihat sebagai universiti Yang boleh membangunkan teknologi Bersama juga institusi M2 yang lain uh, Tetapi mungkin kepakaran Membangunkan bisnes Mungkin bukan kepakaran kami Mungkin Mencari dana yang besar, mungkin itu kepakaran daripada UMK di sini jika lah kita dapat matching dengan baik, sudah satu ekosistem yang baik, saya rasa dia akan sangat memberi manfaat kepada universiti yang terlibat dan juga kepada negara keseluruhannya. Saya sangat teruja lah bila Prof Ni cakap UMK ingin mencipta satu beberapa unicorn ya, eh, Prof Nick uh if that happens that is really a marvelous thing dan saya rasa that's a way forward uh, jika kita ingin menyambut uh, apa yang ada di dalam uh, PTK uh, itu. saya rasa KI 6 dan kpi 6 dan 7 eh 6 tu berkaitan dengan uh, minda inovasi uh, dan kreativiti dan ketujuh tu uh, membangunkan teknologi uh, perniagaan yang berasaskan teknologi So, saya rasa itu saja untuk kali pertama ini uh, Dr. Des terima kasih. Uh, uh, terima kasih Dr. Rashid. Uh, satu sesuatu yang menarik apabila Dr Dr. Rashid uh, apa memberikan pandangan beliau tadi dia ada sebutkan bagaimana pelajar-pelajar yang dia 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 tanya tu kata uh, apa nama kalau lah ada modal kalau ada kemudahan mereka sanggup mula lebih awal. Uh, jadi apa yang terkandung dalam PTK itu sendiri sebenarnya uh, mengorak ke arah itu membantu usahawan kita pelajar-pelajar kita untuk menerokai bidang keusahawan teknologi ni di peringkat awal sebab sebagaimana kita lihat juga ianya ada kaitan dengan pendanaan ada kaitan dengan pendedahan dan juga bimbingan syarikat pemula itu sendiri jadi secara umumnya kalau kata saya boleh simpulkan daripada ketiga-tiga ahli panel kita ini prof nik seolah-olah memberi gambaran yang landasan telah ada Uh, prof uh, Samad menyatakan yang memerlukan satu iltizam baru uh, naratif baru dalam kita menjayakan untuk itu dia tak uh, bukan kata mustahil untuk dijalankan walaupun di institusi yang besar seperti UiTM boleh dilaksanakan dengan menggunakan naratif ataupun pemahaman baru terhadap uh, keusahawanan itu sendiri dan uh, Dr. Rashid telah membangkitkan satu perkara yang mengatakan yang sesuatu yang selama ini dianggap sukar ataupun susah untuk dicapai, sebenarnya boleh uh, dengan adanya ke, apa uh, landasan yang telah kita siapkan tadi uh, uh, menarik perbincangan kita, perkongsian yang telah diberikan oleh ahli panel kita, uh, Dr. Rashid telah membawa saya kepada soalan berikutnya, uh, dan soalan ini saya buka kepada mana-mana ahli panel untuk untuk menjawab, uh, Dr. Rashid ada sebuah untuk menjayakan tekno memerlukan uh, makmal yang khusus, uh, mentor, dana dan sebagainya. Jadi, um, secara umumnya, saya ingin mendengar pendapat ahli panel. Uh, pihak kementerian telah pun uh, membangunkan pelan tindakan yang bagi saya very timely, mengambil kira keadaan semasa. Kita panggil norma baru, apa, uh, uh, for ir dan sebagainya, di mana kita banyak Uh, ingin uh, menghasilkan lebih ramai uh, graduan yang uh, apa selari dengan kerangka pencipta pekerjaan. Kita juga ingin ingin melihat mereka menceburi bidang keusahawanan yang berteraskan teknologi. Soalannya sekarang Uh, pada pandangan semua ahli panel kita ni adakah infrastruktur yang terdapat di institusi pengajian tinggi tempatan ini mampu untuk menyokong keusahawanan uh, yang sebagaimana yang terkandung dalam PTK ini. Uh, adakah uh, prasarana yang ada adakah ekosistem yang sedia ada ini mampu untuk mendokong PTK itu sendiri? Ada pandangan daripada mana-mana? Dan kalau kalau oh ya yeah, uh, saya tanya itu dulu sebelum saya sambung saya saya mulalah sikit ya Dr. uh, Dr. Azudin. Kali saya memandangkan uh, mungkin mesti uh, apa Malaysia Kelantan ini uh, yang telah di uh, apa amanatkan untuk uh, membawa agenda keusahawanan uh, negara lah I should say. Uh, dari sudut infrastrukturnya lah agaknya yang menyebabkan kita menang MBA Awards baru-baru ni. Okay, just to share a little bit dengan kawan-kawan. Because kita usaharan kita cut across all programs all faculty. So bermaksud education keusahawanan adalah melanda uh, ber, uh, adalah um, menjurus kepada semua program. Tidak kira sama ada dia science maupun dia uh, social science. Uh, because if we want to develop minda keusahawanan tadi seperti mana yang apa Prof um, Samad sebutkan, the knowledge of entrepreneurship, knowledge of being Uh, socially driven, opportunity driven Flexibility, risk taking Itu kena diberi uh, Kepada semua pelajar uh, Bukan kepada memfokus On technical uh, knowledge sahaja Jadi itu adalah uh, Salah satu infrastruktur yang Mungkin dilihat not tangible But untuk Menjawab naratif yang Dipanjangkan oleh uh, apa, uh, Prof. Ahmad tadi Which is the Minda itu Uh, perlu di um, uh, uh, instil um, di kalangan pelajar. Dan um, bila kita sebut infrastruktur, is also include uh, you know budaya. Kalau kita tengok uh, PTK kita sebelum ni lebih kepada uh, awareness on developing uh, um, entrepreneurial mindset, inculturation of entrepreneurship. Dan kemudian barulah towards the ecosystem towards the support system. So dalam PTK yang terbaru ni kita sebut betapa perlunya mentoring, betapa perlunya funding. So that's why the support system need to also Being um, apa tu uh, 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 apa sebagai salah satu landasan lah. Jadi bila kita sebut ekosistem, pertama PNP pendidikan keusahawanan itu sendiri. Kedua, research itu sendiri lebih translational in nature rather than you know, very fundamental and so on Dan yang ketiga support in terms of tadilah kalau di UMK kita ada living lab untuk tujuan PMP whereby they learn and earn you know, they learn at the same time uh, they also um, uh, do real hands-on activities on entrepreneurship We also have incubators untuk tadilah untuk you wujudkan unicorn we have to have a space for them untuk jana dia punya idea for the ideation uh, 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 apa, uh, uh, platform as well as co-working space sometimes they need to have a real you know, uh, fully uh, furnished equipment untuk mereka membuat um, you know, dia punya own R&D dan juga kita ada lab lab inovasi di mana kita bawa um, uh, uh, entrepreneur in residence yang juga boleh at any time come into the campus and mentoring our student uh, in terms of you know um being really into the world of entrepreneurship because kami di UMK yes i agree that we wants to develop entrepreneurial mindset among our student tetapi disebabkan oleh uh, situasi semasa di mana employment is very limited we want to develop job creators so our target Is that 30% of our graduates will graduate and become entrepreneur, atau sekurang-kurangnya after three years of makan gaji or getting exposure dengan, you know, bekerja dengan orang, they eventually will also become entrepreneur. So dalam UMK kami ada satu database yang uh, we are monitoring the student uh, within the campus, uh, what kind of business they are doing. When they graduate, we still monitor up to 2 years and then of course we want to see them whether they fly or they flourish you know uh, uh, after 5 years uh, after graduate. So for me, um, di UMK Alhamdulillah infrastructure tu sudah ada. Okay? Kami cukup dengan ekosistemnya, kami cukup dengan entrepreneurship educationnya, kami do research which is giving back to the community where commercialization uh, begin from the research Um, cuma, of course, again, we still need to have, you know, our students who are not a cash cow punya mentality lah. You know, uh, tadi uh, apa Prof Samat sebut pasal, you know, usahawan segera dengan usahawan tulis. Kami juga di sini melihat usahawan dalam dua bentuk, necessity driven entrepreneur dengan opportunity driven entrepreneur. So, we wants to develop more on opportunity driven entrepreneur. So, itu-itu daripada pihak UMK lah insyaAllah. Uh, this is actually why I think to go into that opportunity even an entrepreneur whereby we need a lot of support, a lot of linkages, a lot of, you know, um, uh, mentoring and also sokongan-sokongan lain pada baca kita lah. So, itu-itu daripada UMK. InsyaAllah. Okay. Yeah. Uh, tak uh, ta ta heran lah. Perang, kalau macam tu UMK menang. UMK dah ada semuanya. Tapi, tapi uh, macam mana? <laughs> macam mana dengan universiti lain? Kalau kalau saya tanya Prof, uh, Prof sama soalan yang sama ni, Prof uh, UITM ni kita tahu macam Prof kata ada 35 kampus satelit. Bagaimana? Adakah infrastruktur itu sama di semua semua kampus uh, semua kampus dan um, adakah menjadi penghalang untuk untuk UITM uh, dalam menjayakan naratif baru yang Prof sebutkan tadi uh, bila uh, infrastruktur yang jadi isu? Oh, terima kasih Dr Azizan. Oh, terima kasih kepada Prof Nik. Beliau adalah Prof Nik ni ialah beliau pernah berada di UiTM, beliau faham bagaimana infrastruktur UiTM. Okey, kalau kita melihat UiTM secara keseluruhan, kita jangan melihat UiTM yang besar seperti di Se ataupun di puncak Alam. Tapi kalau kita melihat UiTM secara keseluruhan, saya melihat uh, infrastruktur, infrastruktur uh, memang Uh, susahlah kita nak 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 bincang dan nak ke mana eh? kalau kita ambil kira infrastruktur ataupun infrastruktur di UATM. tetapi saya melihat bahawa uh, kita di UiTM mengambil pendekatan yang kita panggil dua pendekatan iaitu sama ada infectual eh Infactual entrepreneurship ataupun kita ambil kira causal entrepreneurship eh? apa maksud dengan infectual entrepreneurship Uh, entrepreneurship ni di mana Uh, kita yang sebenarnya uh, menggunakan apa sumber-sumbernya ada. Ya yeah, yang sedia ada di setiap kampus untuk memastikan bahawa pelajar-pelajar uh, ini boleh uh, kita kita motivasikan mereka untuk menjadi usahawan. Itu dipanggil effectual uh, entrepreneurship ataupun dengan kata lain kita panggil creation ya, eh? creation ya, eh? creation uh, entrepreneur Yaitu makna dia uh, kita mudahkan mereka, mudahkan mereka dengan semua yang ada untuk mereka menjadi usahawan. Rather than kita ke arah social entrepreneurship. Apa maksud social entrepreneurship? Yang ni yang agak suka kita di UITM sebabnya kita nak membina sesuatu yang baru. Contohnya misalnya baru ni kita ingat tak masa bila kita berada di Pulau Pinang, kita melihat bahawa Pulau Pinang dia ada satu yang dibina untuk pelajar-pelajar uh, kan. Jadi ini kos dia besar, RM300,000, RM400,000, sesuatu tu kan. Jadi pada saya memang kita di peringkat UITM, kalau kita nak buat di setiap kampus, memang kita tak mampu lah. Memang kita tak mampu. Itu kita panggil causal entrepreneurship. Jadi pendekatan di UITM lebih kepada effectual entrepreneurship. Jadi uh, sebab itu di UITM, kalau kita pergi mana-mana kampus, -mana mereka yang sebenarnya memang dah banyak dah. Sebagaimana disebut oleh okay, Prof. Nick bahawa sama ada kita tangible atau intangible, kita di UITM yang sebenarnya intangible tangible okey yang sebenarnya infrastruktur infrastruktur ni maknanya dia memang kita kita rasa memang alhamdulillah dan pelajar-pelajar ni tidak ada sebab untuk mereka tidak menjadi usahawan. Kita ambil contoh satulah. Eh ambil contoh satu semasa saya menjadi rektor di UiTM Cawangan Terengganu. Okey UiTM Terengganu adalah sebuah kampus yang pelajar dia lebih kurang 5000 pelajar dan kalau sudut infrastruktur infras itu maknanya memang kita agak tidaklah sehebat punca alam tetapi alhamdulillah kita lebih kepada effectual like entrepreneurship maknanya pelajar menggunakan sumber yang ada apa sumber yang ada kita ambil lah. eh kita ada banyak tanah antara UiTM kita ada banyak tanah dan tidak semua UiTM kita ada fakulti agrotech okey agrotech maksudnya teknologi pertanian tak ada yang ada adalah di kampus Perlis uh, di kampus Melaka ataupun satu lagi ialah di kampus uh, Alor Gajah. Em kampus Melaka dan satu lagi ialah di kampus Pahang eh tiga kampus. Eh jadi tapi semua kampus ni eh, walaupun mereka tak ada accredited faculty accredited tapi mereka yang sebenarnya okey memotivasikan pelajar mereka menggunakan semua yang ada untuk menggalakkan Uh, food security iaitu menanam tanaman bagi food security. Kita ambil contohlah banyak banyak eh banyak uh, kampus kita menanam misalnya cili, fertigasi cili, okey, uh, misalnya lagi ialah, uh, apa tu? jagung, okeylah misalnya vegetable dan sebagainya. Banyak kampus-kampus yang bukan pertanian, yang berasal bukan pertanian tapi mereka yang sebenarnya berusaha ke arah ini. Apa sebabnya? Sebab sumber dah ada semua dah ada. Cuma infrastruktur yang lengkap bagi memastikan mereka bergerak ke arah teknologi ni. Ini masalah dia Okay, bila cakap pasal IOT, cakap pasal AI ni, ini masalah besar lah kepada setengah kampus di UITM. Terutama kampus-kampus yang berada jauh daripada Lembah Kelang. Eh, kita ambil contoh misalnya ialah kampus Terengganu misalnya. Even sekarang kita ada masalah misalnya dari sudut okay, mendapatkan wifi misalnya di kampus Terengganu. Eh. Jadi kalau kita nak cakap pasal IOT, nak cakap pasal AI, ini masalah pada saya pada setengah kampus. Tapi tidak ya, eh, di sealam, tidak di punca alam, tidak di kampus-kampus yang saya rasa dekat dengan Lembah Kelang seperti kampus uh, okay, Seri Iskandar dan sebagainya. Jadi saya melihat bahawa ekosistem eh, ekosistem yang telah dibina yang telah dibina di seluruh sistem IPT termasuk UiTM eh, termasuk UiTM saya rasa kita kita kena kena tambah baiklah ataupun pada saya berkongsi berkongsi ni yang pentinglah tapi masalah kita di sini ialah kita jarang cakap pasal perkongsian kita cakap lebih kepada uh, ke arah lebih kepada bersaing kan ya contoh ni saya ambil contoh misalnya ialah kenapa tidak eh, seluruh IPT ni berkongsi eh? berkongsi kepakaran berkongsi infrastruktur berkongsi infrastruktur misalnya ke arah memastikan bahawa Okay. Motivasi pelajar ke arah driven eh, entrepreneurship ni berjaya ya eh, berjaya di semua okey di semua IPT. Okey ambil contoh lah, Okey samik contoh tadi. Misalnya katakan katakan misalnya uh, UTM uh, apa tu Skudai, misalnya hebat dalam dalam inovasi eh, teknologi misalnya eh. Kenapa tidak misalnya berkongsi dengan okey UiTM misalnya di kampus-kampus yang tidak ada inovasinya hebat ni eh, misalnya kita hebatkan inovasi dalam sudut pertanian misalnya. Contoh dia kelulut eh. Kelulut. Bagaimana kita boleh meningkatkan produktiviti kelulut dengan menggunakan inovasi teknologi tinggi ini? Okay, supaya penanam-penanam kelulut, pentad -penanam kelulut ini mendapat hasil yang lebih baik, produktiviti yang lebih baik. Dan ini tidak berlaku misalnya di setengah-setengah kampus okay, eh, terutamanya kampus-kampus yang tidak berteknologi eh. Misalnya saya contoh lagi Dr. Azudin. Ah sebenarnya kita boleh boleh buat satu kajian untuk melihat bagaimana seekor um, apa tu lebah kelulut ini okey meningkatkan peningkatan uh, madunya dengan menggunakan teknologi okey teknologi inovasi yang berkomputer misalnya suhu misalnya okey misalnya jarak mereka mencari makanan dan sebagainya ini memerlukan teknologi dan ini yang misalnya tidak ada di setengah-setengah kampus yang tidak ada teknologi di di UiTM okey itu saja Dr. Azidin satu perkongsian yang menarik uh, untuk soalan-soalan saya tadi, uh, uh, daripada Prof. Nick, uh, ternyata infrastruktur tu kalau ada memang bagus sebab dia akan menyokong. Uh, tapi Prof. Uh, Samad telah membangkitkan satu perspektif baru, kalau tak ada pun kita boleh guna pakai persekitaran yang sedia ada itu yang pertama dan yang menarik yang kedua tu melalui perkongsian kita juga boleh menja apa uh, memastikan yang tidak ada halangan dalam kita menjayakan uh, apa nama agenda kusaunad. Saya rasa itu itu poin yang menarik tu prof uh, untuk untuk kita semua apa nama uh, uh, take away daripada kita punya perbincangan tentang ni. Saya nak bawa ke persoalan kedua. Mungkin Dr. Rashid tak sabar nak jawab soalan ini ni. Uh, saya rasa um kita cakap pasal infrastruktur ada yang ada ada yang tak ada ada yang lengkap ada yang baru nak buat dan sebagainya uh, kita juga cakap tentang uh, penekanan setiap universiti ada yang uh, lebih kepada research ada yang ini, ada yang uh, lebih kepada multi uh, apa komprehensif dan sebagainya tetapi yang pastinya setiap universiti cuba mengorak uh, budaya keusahawanan uh, dalam uh, di kalangan warganya Uh, soalan saya mungkin uh, saya, lagi saya buka kepada semua ahli panel kan. Sejauh mana pentingnya komitmen daripada pengurusan tertinggi bagi uh, bagi setiap universiti itu untuk memastikan uh, sama ada warga di institusi masing-masing tadi betul-betul uh, menghayati apa yang cuba dibawa oleh pihak kementerian melalui PTK ini sendiri. Uh, siapa nak mula jawab dulu ni uh, soalan ni? Dr. Rashid kot? Uh, Dr. Dan, sebab disebut dari pengurusan tertinggi ni macam kena Dr. Prof. Nik lah jawab kan? <laughs> Prof. Nik dah jawab dulu, Prof. Komitmen pengurusan tertinggi ni untuk menjayakan PTK ni? Saya rasa komitmen pengurusan tertinggi harusnya 100%. Okay, because everything is coming from the decision of the top management. Because kalau kita sebut untuk kejayaan sesebuah Uh, agenda keusahawanan All angle 360 degree of engagement is very important Engagement of the student Engagement of the staff Engagement of the community and industry And definitely engagement From the university top Management Jadi for me, sangat-sangat uh, penting Jika tidak, dia akan jadi separuh jalan Saya faham sangatlah Bila saya ada rakan-rakan macam Dr. Aizudin sendiri Mention about Uh, keusahawanan ni tak selari dengan agenda RU for example Because RU is very much focus on research uh, Macam kami di UMK because that is the The, the main focus, jadi tak adalah uh, uh, issue. Begitu juga saya rasa UITM pun um, Because being a comprehensive university, they are balance between You know keusahawanan dan sebagainya. RU ni kadang-kadang saya sedarlah Dr. Azuddin pun ralik juga bisik dengan saya nak buat lagu mana ni Tapi Kalau adalah di sini Uh, antara VC ke TNC ke saya rasa all engagement untuk keusahawanan ni uh, perlu bersama. Dia tak boleh hanya you know pusat keusahawanan saja yang you know um, uh, shock sendiri tapi tidak ada uh, sokongan daripada top management. Dan a part of it, saya nampak sokongan sahaja is not sufficient. Engagement sahaja is not sufficient. Being a top management untuk Uh, meningkatkan agenda keusahawanan ni uh, leader itu mesti risk taker you know, kadang-kadang uh, betul, saya pun setuju banyak uh, uh, cost yang akan melibatkan pada permulaan apabila kita nak bangunkan keusahawanan, tetapi kalau kita nampak return on investmentnya adalah melebihi cost I think um, top management has to take the risk if we want to develop unicorn definitely we have to prepare the platform, we have to prepare the modules, we have to prepare, of course, mentor dia tu yang bertahap unicorn. Team IT, definitely, dia boleh berjaya kerana dia ada that iconic, iconic person who are able to mentor our student. Kita ada siapa? Ada Makcik Kia. Makcik Kia tak, like, tak, tak, tak cukup hanya setakat nak jual tudung dengan nak jual nasi lemak ataupun ben, apa goreng pisang, buah sikit boleh bolehlah. Tapi that is actually things yang saya rasa being a top management kena ada element of risk taker flexibility you know um contoh kita akan promote uh, curriculum o curriculum keusahawanan uh, di mana you know kursus-kursus yang jika walaupun dia bukan um, direct kepada keusahawanan perlu ada hands on activity that's why dalam EIE yang kita bangunkan Guide for entrepreneurship education tu We talk about flexi Flexibility in teaching and learning Flexibility in the program itself So involvement uh, You know uh, Of many parties lah Dan uh, yang ketiga juga saya nampak Saya suka galakkan lah saya, saya suka untuk Mengambil um, contoh UTM uh, Di mana Top management menggalakkan Staff untuk ada spin off company, untuk ada startup company without birokrasi yang sangat teruk. Di UMK, we are trying to imitate what UTM has been done. Tetapi, we have problems with the birokrasi. Kononnya, GO kata tak boleh. Uh, susahlah. Very difficult for us to move even nak nak nak, nak request for LPU untuk luluskan satu Start up company pun mengambil masa setahun Jadi huh? ah, nanti kan mampulah aku sekali ni Tapi this is what I'm trying to say What is the need if we want to Enhance agenda keusahawanan We need to have this kind of Motivation from the top management To encourage This spin off company and start up company Otherwise our research uh, Output will just be on the shelf Not able to commercialize Siapa yang nak commercialize And then the last one is about IP. Kita ni kan kalau kita nak go for international uh, for go for entrepreneurship, tak usah nak lah IP hak siapa, licensing macam mana. You know, at the end of the day, produk tu duduk dekat chef lah tak akan pergi ke pasaran. So this is the the boundaries that we have at the university to go forward on commercialization. Why? At the end of the day, The top management has to take this responsibility. So itu saya pandangan thank you prof jadi bermakna kata uh, landasan yang ada pun kalau tak ada penggerak dia pun susah juga uh, prof eh? jadi berdasarkan uh, penerangan daripada uh, yang menjalankan fungsi uh, night chancellor ni menunjukkan penting komitmen daripada atas uh, tapi disebabkan prof dah sebut dah petik nama UTM jadi, kita tanya orang oh, UTM ni uh, bila kepimpinan tertinggi UTM telah menyediakan uh, apa nama uh, ruang itu kepada pesyarah-pesyarah untuk untuk terlibat sama secara langsung. Bagaimana Dr. Rashid tengok uh, uh, apa semangat ni disambut oleh warga UTM itu sendiri dan bagaimana boleh kita sebarkan semangat itu kepada uh, apa IPT yang lain? Uh, Dr. Rashid. Okay, terima kasih Dr. Zudin. Prof Nip menyebut tadi eh ya, UTM mempunyai ekosistem yang agak baik pada segi uh, uh, menyokong uh, usaha secara-secara uh, untuk menubuhkan uh, spin-off Uh, Spin-off ni mereka mesti ada IP dahulu uh, dan mereka akan ambil IP mereka, mereka berniaga berdasarkan IP Bermaksud mereka kena ada research dulu lah So research mereka, mereka akan lalukan proses perfailan IP apa semua dan Bank K ni saya ingat uh, tahun 2009-2010 tu sangat agresif lah uh, pihak UTM ICC telah menjemput uh, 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 ramai pesyarah dan saya antara yang terlibat lah file apa sahaja kerana nak file IP tu kalau orang yang tak pernah file IP uh, the process of filing the IP itself uh, uh, you need to be coach lah uh, lepas tu penilaian valuation of IP dan seterusnya sehingga mereka ada potensi pada IP barulah mereka tubuhkan uh, startup eh sorry spin off dan mereka akan masuk kepada JPU kami dah alhamdulillah kalau tak silap saya the latest uh, mungkin data saya mungkin sedikit ketika uh, silap ni maaf kami ada lebihkan 42 uh, syarikat uh, uh, spin off daripada syarikat syarah dan uh, ada beberapa syarikat memang uh, mereka lebih uh, uh, Memang say dia uh, jutaan ringgit lah, jutaan ringgit uh, Cuma sekarang itu pesyarah, pesyarah satu uh, Pesyarah tu maknanya di UTM ni kalau kita nak cari tokoh-tokoh Pesyarah yang berniaga uh, dan dah berjaya dengan uh, model Tech uh, startup dia lah tapi kita panggil spin off pun so kena kenalan IP Kita nak turunkan kepada pelajar Okay now, now this is challenge yang kita cuba embark sekarang Uh, so apa yang kita dah buat sekarang adalah uh, kita infuse uh, PTK tu tadi ada tujuh KPI tadi kita masuk ke dalam plan strategik UTM. So bermaksud UTM bila sekarang ni kita panggil Envision, Envision 2025. Kita dah masukkan semua item-item tersebut supaya apabila pelaporan pada JPU dan LPU bukan sahaja performance daripada segi pensyarah itu berniaga data-data berkaitan dengan PTK tadi juga dibentangkan di di di, di mana ni di LPU. Ini saya kongsikan alhamdulillah kita di UTM board, Chair of Board tahsian muqta dia secara, secara spesifik dia menyebut tech startup di kalangan pelajar. Sebab so, maknanya alhamdulillah di UTM kita mendapat sokongan yang sangat kuatlah daripada peringkat, peringkat pengurusan tertinggi. Untuk menggerakkan penumbuhan uh, syarikat uh, pelajar berasaskan teknologi. Uh, so, selalu orang tanya, habis perniagaan mencalai macam Prof ni sebut. Niaga tudung tak boleh ke? Niaga kek ke tak boleh? Boleh, tidak ada masalah. Uh, kita akan sama galakkan. Kerana kita ingat eh, uh, keseluruhan ni dia merangkumi semua. Uh, satu spektrum yang saya uh, sebelum ni saya terlepas pandang lah uh, bila kita menggerakkan kesana ni. kita bila kita selalu fokus yang so called yang tech uh, yang technology based uh, kita terlepas pandang negara uh, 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 peniagaan yang saya tak sure di institusi lain tapi di UTM ni kita ada pelajar-pelajar yang dia buat makanan di uh, di uh, di college pagi-pagi dia letak di tepi-tepi kelas, di bangunan, lepas tu ditinggalkan orang masuk duit dalam tabung. Eh, benda-benda tu ada. So, saya tengok budaya tu semakin ada sekarang, pelajar dah pandai macam duit poket. Alhamdulillah. So, sebagai sekarang ni kita tengok budaya baru ini, apa kita nak buat? Kita nak biarkan dengan proses itu berjalan seperti itu ataupun kita nak cuba angkat mereka, kita panggil mereka, kita coach mereka, uh, bakul dia kasi cantik, mungkin tabung lebih cantik, kita masukkan sistem bayaran secara online ataupun QR code. Adakah apa kita nak buat seterusnya? So that's a kind of move forward kerana spectrum ini sebenarnya kalau kita jaga katalah saya pernah kira lah satu sale lah tadi ni pelajar kita yang letak hasil lemak tu mungkin sale dia dalam 4500 ke 500 sebulan. Mungkin untuk setengah pelajar kecil tapi untuk setengah pelajar 4 ke 3 500 ringgit tu besar. Uh, dan kita kalau kita dapat bantu that spectrum, okay satu. Tetapi yang kita nak claim dalam KPI yang tinggi dengan tech startup tu, another spectrum. Yang itu perlu coaching yang lebih tinggi lah. Saya tak nafikan uh, kalau mereka, kita ada pelajar yang cuba membangunkan. Kita ada startup pelajar, bukan pelajar alumni eh. Berkaitan dengan uh, AR, augmented reality. Uh, he's doing quite well out there. Uh, dan dia pelajar engineering, sedangkan augmented reality ini pelajar computer science Tapi dia engineering, belajar offline, dia buat uh, Dan dia ada stadium dapat banyak projek pada Amerika Syarikat eh. uh, Dan saya telah berhubung dengan mereka dan mereka sanggup coach junior-junior yang ada ni kerana dia, dia cakap Projek tu banyak tapi dia tak nak expand company dia kerana dia nak uh, Dia expand slowly lah, not too aggressively. So di sini kita tengok ada peluang yang kita rasa kalau saya mungkin dalam uh, ramai yang ada dalam sini uh, Try uh, ARVR Technology uh, Yang dia sangat menjanjikan apa ni The way forward uh, dalam banyak uh, peluang uh, kesahanan di luar sana Cuma macam Prof. Samad cakap tadi lah uh, Dia kena ada sedikit facility lah Bila nak support bisnes ini Dan saya rasa dengan ada sokongan daripada pihak atasan Berkaitan dengan uh, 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 pembangunan projek-projek tahun ini saya rasa insyaallah pelajar kita saya rasa pelajar Malaysia ni kalau kita ukur inovasi dia agak tinggi doktor eh. uh, saya rasa secara keseluruhan kalau kita compare dengan negara-negara jiran saya saya yakinlah kita punya inovasi agak tinggi sebenarnya dan kalau kita ada sistem sokongan yang baik insyaallah kita boleh uh, bergerak ke depan dengan baik dan uh, memenuhi apa yang dirancangkan dalam PTK itu saja Dr. Den Uh, menarik penjelasan uh, Dr. Rashid tadi uh, menjawab apa yang saya cuba nak, nak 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 dapat nak tahu tentang amalan di di UTM ni. Prof Nik dah kata komitmen pengurusan tertinggi UTM tadi uh, digambarkan uh, melalui apa uh, uh, penerapan KPI PTK itu sendiri dalam hala tuju universiti itu sendiri. Jadi ianya secara tak langsung uh, memberi uh, signal kepada semua warga UTM betapa pentingnya uh, agenda keusahawanan ini. Dan kalau saya boleh kaitkan actually apa yang Dr. Rashid uh, cuba sampaikan usaha untuk membudayakan di kalangan uh, pelajar itu, uh, ianya ada kaitan dengan apa yang Prof. Samad sebutkan tadi Uh, betapa perlunya membawa naratif baru terhadap, terhadap kefahaman keusahawanan di kalangan warga tu. Uh, so so saya rasa satu lagi ah uh, poin yang menarik yang kita dapat daripada soalan ni. Saya nak bawa kepada soalan yang kedua, uh, ketiga sekarang ni. Soalan ni, kalau tadi kita tanya pasal pengurusan tertinggi dalam universiti, kalau kita tengok PTK kali ini, ia juga menekankan kepada kolaborasi berimpak tinggi dan daripada sini ternyata kita tak boleh buat benda ni uh, sendirian kita memerlukan uh, sokongan daripada sektor korporat jadi pada pandangan ahli panel lah uh, bagaimana sektor korporat boleh membantu kita uh, IPT ni dalam menjayakan uh, PTK uh, 20 uh, 21 2025 ni apa peranan yang boleh dimainkan oleh, oleh sektor korporat mana-mana uh, ahli yang nak jawab Okey, Aziz Zidan bagi saya mula dah. Ah uh, okey, jadi uh, sebenarnya a uh, prof okey, prominent pun dah sebut, okey, uh, Dr. Rashid dah sebut bahawa uh, sebenarnya uh, bila cakap pasal uh, kolaborasi ni lah, pada saya a uh, kita perlulah, kita perlukan kolaborasi yang hebat daripada sektor luar, sektor korporat. Sebab apa? Sebabnya ialah kita dalam institusi pendidikan tinggi ni kita lebih kepada akademik, eh kita lebih kepada akademik. Uh, untuk kejayaan eh seseorang pelajar tu untuk dia uh, mendapat dana, menjadi mendapat coach yang baik, okay. mendapat eh, ilmu yang baik, okay. mendapat apa tu, uh, mendapat segala okay fasiliti yang baik perlu ada kolaborasi dengan dengan pihak luar iaitu korporat. Jadi uh, satu lagi saya yang melihat ialah uh, tanggungjawab eh tanggungjawab uh, melahirkan usahawan di peringkat Uh, pengganjal tinggi ini bukan usaha di peringkat universiti saja eh uh, sektor swasta sepatutnya seharusnya akan okay, menjadikan universiti sebagai wadah eh wadah untuk memastikan bahawa mereka bersama eh bersama kita bagi memastikan bahawa negara ni adalah menjadi negara keusahawanan pada tahun 2030 DKN eh dasar keusahawanan negara Termatuk termaktub di situ juga adalah Kegembelingan bukan sahaja oleh mereka di peringkat IPT tapi mereka di peringkat korporat eh? Kalau peringkat korporat, korporat yang berjaya Kita tengok banyak gergasi-gergasi yang berjaya lah Seperti okay, selkomnya, TNB-nya, Petronas-nya dan sebagainya okay, Tak termasuk lagi yang luar, daripada luar negara dan sebagainya Kalau mereka tidak mempunyai kolaborasi yang baik eh, dengan IPT Bagaimana kita boleh menggerakkan DKN, eh? Dasar Kesehatan Negara PTK ni bagaimana kan Sambil contoh lah. Sambil contoh di UITM. Misalnya kita ada MIH. Apa dia MIH adalah Micro Industry Hub. Okay. Eh? Uh, Sa'alam, okay, kita banner Sa'alam, uh, UITM Sa'alam, kita banner pada masa tersebut, iaitu pada masa tersebut dikelilingi oleh industri. Eh? Kita buat di puncak tu, di, di bukit tu, iaitu di section 1 tu, section 1 tu. Okay. Kita buat di bukit. Tapi dikelilingi oleh bukit ini adalah industri. Kalau siapa biasa pergi Sa'alam, di, dikelilingi oleh industri dan akhirnya adakah industri ini memberi sumbangan kepada okey UiTM okay, dan inilah yang kita hendak sepatutnya kita buat UiTM tu supaya industri di luar itu sebut masuk ke dalam UiTM menjadi inkubator eh, inkubator dan kita bermula okey inkubator inkubator sejak daripada dulu lagi dan kita ada kita panggil MIH okay itu kita panggil mini industry hub mana dia syarikat-syarikat di luar dia akan masuk UITM menggunakan dana daripada syarikat untuk dia buat lab-lab yang kita rasa agak-agak uh, apa tu agak-agak memang diperlukan oleh negara. Kita ambil contohlah misalnya kalau misalnya UTM misalnya lab-lab berkenaan dengan teknologi drone misalnya. Misalnya lah contoh eh. Maka kita bawa teknologi lab ini ke dalam UITM. Maka bila ada cooperation macam ni, kolaborasi macam ni akan memberi manfaat spill over eh, yang besar, okay, uh, penggana yang besar. Bukan sahaja kepada IPT, tetapi juga kepada pensyarah yang ingin membuat pendidikan, kepada pelajar yang membuat, ingin membuat internship dan juga kepada alumni yang misalnya ingin okay, memberi sumbangan lebih dana. Jadi kalau tidak ada benda macam ni, okay, di mana okay, di mana peranannya sebenarnya IPT masa kini. Maka saya rasa IPT akan menjadi silo. Eh, akan menjadi silo. Silo ni yang kita tidak mahu kita shock sendiri. Kita rasa bahawa apa yang kita keluarkan adalah matching dengan apa yang ada di luar kan. Tetapi akhirnya eh, kita apa yang kita keluarkan sebenarnya tidak dikenaki oleh industri. Dan maka industri kolaborasi di peringkat antarabangsa, di peringkat okay, lokal pada saya amat pentinglah termasuk di semua IPT. Okay, itu sahaja yang ingin saya sebut Dr. Zirin. Ok, uh, Prof, uh, Prof Nick nak tambah ke? Sebab memang kita tak nafikan uh, sektor korporat sepatutnya memainkan peranan untuk membantu kita. Cuma kita juga sedar yang uh, dia orang mungkin akan tanya, what's in it for me? Sebab dia orang tak akan saja nak bagi, uh, Prof macam mana Prof? Uh, macam mana nak tarik dia orang, yakinkan dia orang, sebab dia orang ni ada peranan macam apa yang uh, Prof Samad sebutkan tadi. Macam mana nak yakinkan dia orang tu Prof? Okay saya setuju, setuju dengan Prof. Ahmad, setuju juga dengan uh, Dr. Aizuddin It has to be win-win situation lah uh, Definitely um, uh, both parties perlu ada manfaat uh, kepada masing-masing Cuma kalau kita tengok, saya setuju sangat dengan Prof. Ahmad tadi Kita laksanakan ini untuk pembangunan negara kita So I think um, Kerjasama antara uh, universiti dengan industri harus dilihat oleh industri sebagai tanggungjawab sosial mereka. Yeah. Because kalau kita tengok di negara-negara barat, um, Silicon Valley ke mana-mana, uh, um, trajectory within uh, you know industry with the university is actually mainly meant for you know uh, social responsibility. Itu satu. Walau bagaimanapun, saya rasa manfaat banyak pada industri apabila dia bekerjasama dengan universiti. They have to remember we have a lot of resources. Resources in terms of kepakaran, resources in terms of student kita yang of course will become a cheap labor for them if they, you know, work with us an in internship dan juga resources yang kita adalah satu badan yang memudahkan mereka link uh, uh, between them and agency. Kalau kita tengok sekarang penjana cap, penjana PACE banyak industri yang take advantage of the university to get that dana. Uh, so this is things yang you know Suddenly kalau saya kan dekat UMK ni Tiba-tiba aja industri yang aku tak pernah Kenal pun datang nak buat proposal Untuk dapatkan dana penjana Cap, uh, kononnya mereka Boleh bagi you know uh, Certification dan peluang pekerjaan kepada Kita, then I said why don't you go and ask KPT yourself, why have you To come after us Then they said oh Ni dana ni kena melalui universiti Oh, barulah dia rasa nak berkawan dengan kita Because ada kepentingan untuk dia So, actually, kalau katalah This is being looked positively There's a lot of, you know um, Benefits that, you know uh, Industry will get By being friend with us ha, so Itu lah mak maksudnya Jadi, pertama uh, Yang saya sebutkan tadi Kita boleh berkongsi kepakaran We, university, have a lot of resources Research kita You know kita bagus untuk buat research, tapi research kita all this while will never be tapped, will never be tapped because kita tak ada uh, capacity untuk commercialkan dia secara mass produce because kita ada hakiki kita untuk mengajar dan buat lain-lain research. So if there are industry who are really genuine and honest to work with us, that research actually can benefit them also untuk enhancekan ataupun able to solve problems if we can have that capacity. Um, dan of course uh, uh, pelajar kita lah seperti saya sebutkan tadi, many of industry wants to work with us because nak dapatkan pelajar untuk jadi uh, cheap labor for them through internship. Which is that is win-win situation sebenarnya. Uh, tanpa kita sedar, saya tahu husband saya orang niaga. Dua alik tanya, tak ada ke student nak buat internship? Tak ada ke student nak buat internship? because you know they can pay about 500 saja per month sedangkan you know minimum salary is 1200 so itu adalah yang kalau sama-sama kita nampaklah manfaatnya tak ada isu kenapa kita tak boleh kerjasama and of course university pun uh, kena sedarlah ada kelemahan kita when it comes to practical and hands on and you know um, this kind of um, you know uh, sharing uh, should be started lah. Saya rasa kalau nak bandingkan dulu eh, uh, Prof uh, Samad when we were young lecturers, that not easy untuk kita dapatkan you know industry to work with us. Tapi sekarang uh, berbeza sedikit lah. Minda dah dah berubah sikit dan saya rasa kementerian pun mengambil inisiatif yang Quite uh, drastic drastik jugalah untuk dekatkan industri dengan universiti melalui you know, um, CEO at faculty punya program dan sebagainya. Tapi saya rasa uh, industri um, and university has to work hand in hand. So itu-itu pandangan itu saya and it is a win-win situation actually. Saya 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 setuju, saya sokong sangat-sangat. Uh, kita memang tak boleh buat sendirian. Usaha kita perlu disambut dan disokong oleh pihak uh, sektor korporat. Uh, tetapi kita kena pastikan yang uh, kolaborasi itu merupakan satu dalam bentuk menang-menang untuk kesemua pihak. Okay. Uh, soalan terakhir saya sebelum saya buka, saya tengok ada ada, ada banyak soalan di di ruangan uh, chat kita ni. Soalan yang saya nak buka ni cepu mas kepada semua kita pendidik sebenarnya. Um, dalam usaha kita untuk menjayakan agenda keusahawanan ini, kita dah ada garis, kita dah ada pelan tindakan, kita dah ada infrastruktur, kita ada sokongan pihak kepimpinan tertinggi, kita ada sokongan daripada sektor korporat, kita dah persiapkan macam-macam. Soalan dia, the beneficiary of this plan strategy ini, pelajar kita, pada pandangan ahli ahli panel kita lah, pelajar-pelajar kita ni responding dan responsif tak terhadap apa yang sedang diiktiarkan oleh pihak kementerian dan pihak uh, institusi pengajian tinggi masing-masing. Apa pandangan ni? Kenapa saya tanya bangkitkan soalan ni? Sebab saya pun mak ayah juga, saya pun kita pun ada anak juga. Kawan-kawan saya pun selalu juga datang mengada apa ni kita hantar anak masuk universiti nak jadi doktor, magistrate, lawyer tiba-tiba kau -tiba orang nak pergi ngajak apa berniaga pula ni. Jadi jadi uh, kesediaan dan penerimaan pelajar, termasuk mak bapak diorang lah, bagaimana pandangan pandangan ahli panel kita terhadap soalan cepu mas ni mungkin okay, saya mula dulu kot lah kejap insyaAllah, kerana uh, apa ni, perbincangan ni Dr. Zudin, kita berbincang di Pulau Pinang, uh, the scenario dia, jika kita ada anak kita uh, uh, tahun 2 atau tahun 3, top flying grades tiba-tiba uh, dipancing oleh salah seorang pesyarah yang macam kita, ajak mula perniagaan. Kita sebagai mak ayah, kita nak cakap apa kepada anak kita. Dan sedangkan kita ni uh, dikatakan pengarah pusat kesuanan lah. Uh, so that's the dilemma. So sebenarnya isu uh, uh, membentuk pelajar-pelajar uh, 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 kita menjadi usahawan. Uh, adakah kita berani? Berani kerana... Uh, Uh, semua Allah bagi 24 hours ya yeah? semua bagi 24 hours uh, dan pada masa yang sama mereka kena belajar dan harapan mak ayah uh, selalunya bila dah masuk universiti tu mesti ada degree lah. saya uh, saya tak tahu mungkin saya salah adakah kita di sini uh, ready to be ayah kepada Mark Zuckerberg ataupun Bill Gates yang tidak ada degree anak ya, dia balik uh, tapi dia cakap lagi 10 years I'll be uh, Microsoft kedua dia dia balik cerita kat kita. Okay, adakah kita sebagai mak ayah kita uh, bila mak ayah anak-anak tu balik, okey, mom don't worry I'll be the Microsoft number 2. Uh, kan Dr. Prof Zamat eh uh, menakutkan jugalah kalau anak ni kerana soalan ini ada uh, berlaku kepada salah seorang uh, parents di sinilah di UTM dan ayah dia pun akademik macam kita lah uh, cuma uh, anak ayah dia sebut lepas kau belajar baru kau jadi mak Zuckerberg macam tu lah make sure kau finish the degree first So di sini Dr Zain berkata dengan sambutan uh, pelajar ini yang mereka yang berani begitu berani dengan berisiko saya rasa dia ada dua sebab pertama mereka memang daripada keluarga yang uh, terdedah pada kesoanan mereka ahli keluarga berniagalah mereka faham konsep niaga mereka faham konsep risk taker mereka pernah tengok balance sheet tu macam mana mereka pernah tengok cash tu macam mana macam mereka pernah menguruskan perniagaan walaupun dekat ayah dia so mereka faham ayah dia pun malam ke meeting and so on yang kedua ini yang uh, pelajar yang memang tidak terdedah langsung Tetapi cetusan oleh pesyarah-pesyarah uh, ataupun pendidik macam kita lah We open opportunity for them uh, Some of them uh, minda ataupun dia kuat semangat dia nak berniaga Saya tak nafikan tetapi dia tidak tahu jalan Tak tahu jalan uh, mereka nak cuba uh, Tapi di sini ada risiko uh, Risiko dia adalah jika anak-anak ni uh, ataupun pelajar ni dia follow kita berniaga And then, pada masa itu, grade dia merudum. And then, that's the challenge. Saya rasa uh, di sini, uh, uh, yang kena ada sedikit balance. Saya rasa kita tak ada magic formula di sini. Uh, saya rasalah tidak ada magic formula di sini. Sebab tu uh, bila saya di sini, kita terapkan uh, kesuanan. Uh, didiklah mereka seperti kita didik adik-adik dan anak-anak kita. Jika kita tidak mahu adik-adik dan anak-anak kita gagal, Walaupun mereka itu bukan adik dalam kita, tapi kita masih ada same spirit, bring them up, uh, dengar pada mereka. Jika mereka nak berhenti, tanya sebab apa, uh, apa masalah dia, it's really like pat on the shoulder lah. Uh, mungkin orang-orang cakap usahawan tak boleh buat macam tu kita kena biar. Betul, tapi dia ada carry satu lagi, itu great dia. Yang kita kena, saya rasa sebagai pendidik, dia kena hati-hati jugalah sebab so, dia ada peranan mendidik berjaya daripada segi akademiknya dan juga kalau kita infuskan ke ini ni dan mereka juga berjaya daripada segi Dia ada dua-dua yang kita tahu they not come together uh, uh, macam mana ni parallel. Dia mesti ada uh, trade off sedikit sebanyak eh. sedikit sebanyak dan kalau saya rasa kalau ada buat kajian jugalah di Malaysia berkaitan dengan performance pelajar-pelajar yang mengambil kesuanan tapi dia bukan bidang kesuanan teras lah. di bidang lain yang ambil kesuanan bagaimana prestasi akademik dia supaya kita ada sedikit uh, panduan lah sebagai pendidik uh, bagaimana intervention programnya sesuai uh, dengan waktu mereka berada di kampus. Itu sedikit uh, pandangan saya uh, pengurusi. Dr. Rashid kalau ikut apa yang saya faham daripada penerangan Dr. Rashid ni maksudnya kita boleh menjayakan menggalakkan pelajar kita menceburi bidang keusahawanan tapi pada masa yang sama pelajar itu perlu ada tanggungjawab untuk memastikan pelajaran dia tidak terabad. barulah mak ayah dia dia akan menyokong macam tu ke Dr. Rashid Betul betul uh, ini uh, the balance uh, kalau bila mereka mula meniaga tu mereka belum dapat uh, dikatakan apa-apa kenikmatan meniaga. Dan nikmat meniaga ni apabila mereka jual sebarang barang orang dah mula beli. They start to see the cash. Uh, bila they, they start to see the grow and then di sini kita kena hati-hati uh, bagaimana mereka dengan pelajaran. Sebab dia kontradik. Dia mula berfikir aku belajar nanti tak dapat apa, apa. Yang ni dah mula dapat duit. Dia mula start. And then bila belajar nanti aku kerja pun esok dah boleh now I already have the income ah uh, that that feeling that rasa tu yang kita kena hati-hatilah doktor den eh ya yeah. Okey tapi Dr. Rashid, ah ni saya nak jadi nakal sikit. Kemudian saya nak minta Prof Samad punya pandangan ni. Tapi kita dah, dah dah sebutkan tadi ramai usahawan yang dah berjaya tanpa menamatkan pengajian ataupun tanpa ada ijazah sekalipun. Macam mana kita nak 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 terapkan mentaliti tu kepada pelajar kita ataupun ibu bapa kita yang peranan pelajaran pendidikan itu sendiri dalam konteks pembangunan keusahawanan itu sendiri. Prof. Samad, Prof. Samat tadi ada sebut pasal nak membawa naratif baru. Macam mana Prof nak mengimbangi antara uh, itulah pendidikan tadi dan ini. Dan uh, Prof. Nick, uh, ni ini, soalan untuk Prof. Nick juga. Macam mana Prof. Nick memastikan yang semua mengikuti program keusahawanan akhirnya 100% jadi usahawan. Bukan kata dia lepas tu ada uh, dapat ijazah keusahawanan makan gaji. Saya, saya, start dengan Prof. Samad dulu. Lepas tu saya pergi ke Prof. Nick uh, untuk soalan tu. Okey doktor Sudin saya melihat uh, pada saya komunikasi palinglah uh, apa beza kita dengan orang lainlah eh? apa beza kita dengan orang lain pada saya lima eh lima indera kita menyebabkan kita berbeza dengan orang lain tak ada sebab lain pertama apa yang kita lihat eh? mata kita kan pertama apa yang kita lihat apa yang kita lihat itulah sepatutnya apa yang kita buat Okay, itu pertama iaitu apa yang kita lihat kedua apa yang kita dengar telinga kita kita mendengar sesuatu yang berbeza dari hari ke hari, betul tak? Mak bapak kita cakap lain, okey pensyarah kita cakap lain, itu apa yang kita dengar. Yang ketiga ialah apa yang kita bau, cium, hidu kan? <laughs> hidung kita kan? Ha, tak sama. Eh kalau kalau seseorang itu dilahirkan dalam keluarga keusahawanan. Contoh dia di Kelantan, eh. Uh, Isteri saya orang Kelantan. Okey. Ramai orang Kelantan ni terlibat dalam berniaga. Siti Khadijah saja eh, pasal Siti Khadijah saja 100% dimonopoli oleh orang perempuan, wanita. Jadi ini bermakna apa yang dibawa oleh anak-anak mereka di rumah itu adalah bau keusahawanan Mak balik, mak bapak, mak bapak bawa tak kira dia belajar kat UiTM tapi dia balik rumah dia akan bau keusahawanan, Betul tak? Itu hidung yang ketiga. Yang keempat ialah rasa. Rasa, lidah lah rasa kan. Okey, mulut kita kita rasa kan. Jadi apa yang dirasa oleh kita banding dengan oleh tak sama. Ha, sebab itu saya melihat bahawa DNA itu penting. DNA, tak kira lah pelajar ni dia belajar di mana-mana ataupun pelajar ni tak masuk universiti pun tapi kalau dia ada DNA, DNA keusahawanan ni, jiwa dia, hati dia, minda dia ke arah keusahawanan, dia tak boleh pergi mana. Dia tak boleh lagi sebab dia rasa, dia boleh rasa. Dia rasa mak dia, contoh dia misalnya okay, prof ni kan, husband dia orang biniaga. Dia boleh rasa tu. Anak-anak dia boleh rasa macam mana orang biniaga dia boleh rasa. Maksud dia, dia boleh, boleh jilat lah dia boleh rasa dengan dia punya lidah tu. Kita tak boleh. Sebab saya bukan berniaga pun dan akhirilah sentuhan kan es eh, kita sentuh kita boleh sentuh jadi orang yang berniaga ni dia boleh sentuh dia boleh sentuh pendapatan sebab tu orang berniaga ni dia punya limit is the sky dia limit dia the sky revenue is limit is the sky tapi orang yang makan gaji macam kita ni dia limit dia tiap bulan gaji kita 1000 2000 betul tak tak pergi mana pun sebab tu nak kaya raya nak jadi jutawan dan sebagainya dia kena berniaga 9410 ni kena berniaga ini bermakna pada saya kalau kita nak cakap pasal dilema, anak-anak kita yang belajar di universiti, IPT, dan anak-anak kita yang tak belajar, di mana sepatutnya patutnya kita beri penekanan, pada saya ialah nilai keusahawanan tu. Nilai keusahawanan. Bukan bermakna mereka jadi usahawan. Tak semestinya menjadi usahawan. Contoh dia misalnya di UKM ada medik, tapi budak-budak ni bila dia keluar tak semestinya dia buka klinik. Tapi akhirnya, akhirnya dia akan juga buka klinik. Sebab dia merasa bahawa bebanan duduk di hospital tu sangat teruk. Saya masih ingat masa saya belajar di Southampton, budak-budak yang jadi yang jadi doktor ni, dia buat apa tu housemanship tu 24 jam. Tidur dekat hospital dan sebagainya. Bagai nak gila kan. Bagi dengan kita ni yang bukan buat medik ni. Jadi bila mereka bekerja dan duduk hospital. Mereka memang tak larat. Memang tak larat. Jadi akhirnya mereka keluar dan jadi buka klinik sendiri. Dan pada saya ini adalah option. Option. Eh? Kita kena bagi option kat dia. Sebabnya dalam kehidupan kita ada option. Tapi option ni di mana? Di mana option ni? Sebab tu pada saya, lima panca indera ni penting bagi memastikan bahawa budak-budak ni boleh buat option, buat pilihan. Bahawa dia nak ke mana akhirnya? Adakah mereka ingin menjadi usahawan ataupun teruskan kerjaya dalam bidang yang mereka telah disiplinkan seperti doktor, lawyer dan sebagainya. Pada saya, pada saya tidak menjadi masalah. Tetapi kembali semula kepada kepada Rasulullah Rasulullah berniaga dan 9 pas 10 itu adalah rezeki daripada perniagaan. Yang ada 1 pas 10 saja rezeki kita daripada berniaga, eh, daripada makan gaji ataupun daripada kita bekerja dengan sesiapa. Okey, itu pendapat saya. Kita kena beri kesedaran lah Prof, eh, supaya pelajar-pelajar ini faham. Bukanlah kata nak kena berniaga semestinya, tapi nilai keusahawanan, nilai seorang usahawan itu yang penting. Uh, Prof, eh. Okey, uh, Prof. Dik, saya saya soalan si tadi tu. Uh, macam mana nak pastikan semua yang bachelor ke usahawan tu betul-betul menjadi usahawan? Dia tak ada makan gaji tu. UMK buat macam mana tu, Prof? Okey, macam saya sebutkan tadi, kita tak adalah kata semua graduan uh, UMK akan jadi usahawan. Tapi target kita adalah sekurang-kurangnya 30%. Pada tahun 2030 lah, di-increase sikit. Uh, cuma kita juga ada pengukuran di mana for the uh, right after graduate, how many percent? uh, three years after graduate how many percent five years after graduate how many percent because kita nampak um, itulah balik kepada rasa Kita rasa juga lah kadang-kadang uh, mungkin pada permulaan mereka makan gaji uh, dan selepas tiga tahun lima tahun kerana jiwa rasa hati mereka ke arah keusahawanan they tend to become entrepreneur jadi um, nak betulkan sedikit lah we are not actually um, aiming for 100% of our students to become entrepreneur. But eventually, maybe after 10 years uh, Upon their graduation um, Dr. Veterina now having their own clinic Not just you know, um, uh, working dekat Dr. Uh, veterina dan sebagainya Okay, lagu mana kita measure uh, Inclination of our students towards Keusahawanan, kita ada uh, Tools yang kita panggil SEA index Student Entrepreneurship Attributes Index So pada waktu Permulaan uh, enrolment of uh, student to UMK kita agak kita ada satu uh, uh, pengukuran untuk kita melihat inclination of our students towards entrepreneurship or vice versa melihat kepada dia punya kompetensi dia punya capability ataupun output uh, sama ada dia daripada family business ke ataupun sama ada dia uh, surrounded by business ke ataupun memang semasa mereka be belajar dulu dia ada Jual-jual uh, burger, tu, tu, jalan ke, so We have that measurement, and then Apart from, because kita at the end of the day How we embed Entrepreneurial mindset plus Dengan entrepreneurship skills and so on Adalah through program uh, Dia panggil entrepreneurship education program Kita lah, yang mana Student di UMK are compulsory Untuk, untuk mengambil empat subjek Keusahawanan, kalau ada Universiti hanya satu subjek, kami adalah Empat subjek, jadi kami ada what we call SEP, that is uh, uh, Structured uh, Entrepreneurship Pathway So first year, uh, upon enrolment, we measure them and then uh, of course, yang asas tu mereka akan ambil The second stage, akan ada kursus-kursus yang bukan sahaja ke arah um, membina perniagaan tetapi macam Uh, you know development Of uh, business model Canvas or business Planning and so on sehinggalah Kepada kita Mengukur mereka yang betul-betul prone Ke arah keusahawanan mereka akan ada Perniagaan mereka yang berdaftar Dengan SSU di UMK So uh, that is the Pathway that we've got at UMK So we structurally um, uh, Measure the ability of Our student daripada permulaan Dia masuk sehinggalah kita expect Uh, every semester sekurang-kurangnya 300 orang student kita telah menjadi usahawan right after their graduation And then 3 uh, years later we measure lagi untuk melihat how many more turn into keusahawan jadi kita tak kata You know kalau kita tengok SKPG sekarang nak tengok 6 bulan selepas bergraduat Menjadi usahawan Uh, that's quite difficult lah, um, because mereka perlu ada contact dahulu, mereka perlu ada networking, mereka kena ada experience. So for us, it's okay for them to work first and learn and gain experience before having um, into their punya own business. So itu itu adalah uh, structure yang ada di UMK lah. We have that pathway for us to measure uh, inclination terhadap keusahawanan dan mana-mana yang on the border tu. Uh, lebih training program Dan juga penglibatan mereka Kita bantu keusahawanan uh, But those who are really You know tak ada connection keusahawanan langsung Okay they are the one Who have an entrepreneurial mindset But working you know hopefully You know CEO yang mempunyai Mindah keusahawanan uh, itu kita punya Uh, Prof Nick telah berkongsi dengan kita satu lagi amalan yang mungkin boleh juga kita uh, tiru Prof eh, uh, apa yang dilaksanakan di UMK maksudnya pengukuran keusahawanan tu bukan kita nak tengok immediately Prof Nick eh. uh, dia juga kita ambil kira 2 uh, tahun 3 tahun selepas itu sebab saya rasa untuk apa yang Prof uh, Samad sebutkan tadi nilai rasa itu dia akan makan masa jadi uh, hasil daripada usaha kita melalui pelan tindakan ni apa yang kita laksanakan di IP kita ni mungkin akan menyerlah hasilnya selepas 2 3 tahun apabila mereka tamat pelanggan pengajar. Terima kasih perbincangan yang menarik dari sampai setakat ni. Kita dah sampai ke Uh, apa segmen yang ketiga di mana saya ingin membuka ruang kepada uh, para uh, sidang hadirin sekalian untuk menanyakan soalan dan pada masa yang sama saya ingin juga menarik uh, perhatian ahli panel untuk uh, uh, merujuk ke ruang uh, chat kita ruang uh, ruang bicara kita tu untuk melihat apa-apa komen ataupun soalan yang mungkin uh, ahli panel juga boleh tolong uh, jawab. Sambil-sambil tu saya uh, saya ni nak kena baca ni uh, tejus ni UTSM sana rancak sini rancak pelajar kita rancak ke tak ni ha ini uh, dah dijawab oleh uh, Dr Rashid Dr Prof Samad dan juga Dr Nick tadi betul uh, at the end of the day kita nak pelajar-pelajar kita yang dapat manfaat daripada usaha kita tadi saya ingin uh, membuka uh, uh, ruang kepada uh, sidang penonton kita untuk bertanyakan soalan. Sambil-sambil itu saya akan uh, tengok soalan-soalan ataupun komen yang telah ada ni. Saya akan mula daripada atas. Sebelum tu ada kan, ni ramai ni kawan-kawan kita yang nama saya tak naklah sebut nanti. Uh, tapi kalau ada yang ingin apa uh, mengutarakan pendapat ataupun pandangan ataupun soalan sekalipun, saya persilakan. Senyap dia semua ni. Okey, ada seorang uh, satu soalan sini uh, daripada uh, ini komen daripada uh, uh, daripada Dr. Yusni juga Minda Jiwa dan Hati. Uh, itu dia nilai keusahawanan yang kita nak, betul. Uh, satu soalan tadi saya ataupun satu komen dia kata pasal uh, birokrasi dan pelajar generasi milenial mungkin memperlahankan agenda keusahawanan IPT. Ada siapa-siapa nak respon ke ahli panel kita? Itu satu soalan atau pandangan daripada Cik Bakriza Abdul A. Talib daripada UTHM. Kalau ada ahli panel kita nak respon. Kemudian daripada Cik Bakriza juga, dia kata internship still uh, instilling the mindset of job creator. Uh, of job seeker, not job creator. Apa pandangan uh, ahli panel kita? Kemudian Dr Yusni of course uh, rancak di sana rancak di sini okey uh, dan satu lagi saya nampak Prof Chandra uh, Prof Chandra ada katakan at the university level we do we do need to focus on simple daily businesses uh, oh ini soalan dia at the university level do we need to focus on simple daily businesses Or mold them to be entrepreneurs according to their degree, discipline? Nah, itu soalan yang baik tu. Daripada Prof. Chandra kita, kawan kita daripada uh, UUM. Ada tiga komen kat situ dan satu soalan tu. Ada siapa-siapa nak respon ke? Okay, saya respon sikit ya Dr. Uh, Aizuddin. Boleh. Okay, start dengan Prof. Chandra. Prof. Chandra ni tulis pula. Mana orangnya? Saya dah rindu dah dengan Prof. Chandra. <laughs> Okay Setia mendengar Alright uh, Di UMK uh, Kita um, uh, Menggalakkan pelajar untuk buat Any business sebagai uh, Percubaan kepada Pengalaman dalam menjalankan perniagaan So simple Business is okay Because kita ada uh, minggu Keusahawanan yang tak kisahlah If they are from Veterina dia nak jual air pun fine But To, towards the third third stage uh, Dalam kita punya uh, structured entrepreneurship path Kita um, menggalakkan untuk mereka lebih ke arah kepakaran yang mereka ada Itu yang kalau lihat dekat UMK ni Kita ada fakulti keusahawanan dan perniagaan Yang mempunyai knowledge about marketing, business and so on Tapi tak ada skill Berbeza dengan student industri asas tani for example Kalaulah dia produk development punya program, dia macam-macam buat produk sabun daripada minyak terpakai lah dan sebagainya. Jadi untuk stage ketiga kami uh, kahwinkan mereka. Because kita ada incubator. SME incubator yang kita kahwinkan dalam satu projek yang kita panggil Unexus di mana skill daripada program asas tani ini akan uh, bekerjasama dengan pelajar daripada um, apa tu faculty in uh, teknologi uh, sorry faculty uh, keusahawanan dan bisnes uh, dan buka satu company uh, yang yang lebih ber ber, ber, ber apa dipanggil uh, product base lah so so itu itu pendekatan but at the first stage we allow any business uh, even dropship pun kita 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 encourage sebab kita pun ada kita punya own marketplace sendiri uh, di UMK. Alright itu abah uh, itu jawapan daripada saya dan pengalaman di UMK lah. Dan um, okay about internship ya. Yeah, kita sekarang ada masalah apabila kita nak introduce WBL, uh, work based learning. Because when it comes to work based learning, we need to have high support from the industry. Uh, begitu juga projek program to U to I kami. Jadi of course um, that is um, associated dengan internship lah. Maksudnya um uh, industri terpaksa uh, you know mengambil pelajar ini dan memberi markah seperti mana dia pensyarah juga kalau kita nak apa implement fully WBL and 2U2I. Jadi saya rasa uh, it, it sounds like internship but it is actually a learning process for the student to learn on how the industry or the company run its business. Because kesawanan ni bukan saja Belajar strategi and so on, tapi juga belajar about how to manage people, how to gain customers and so on. So saya apa tu echo sedikit lah dengan isu when we said internship, it is not just about makan gaji, it's about also learning process for them to really learn on the hands on part of how to you know develop their own business. Dan uh, the first tadi tu birokrasi uh, tu, uh, that is where top management involvement is very important otherwise kita akan smooth sailing lah uh, banyak the hostage stage kuasa itu jabatan kuasa ini jabatan kuasa itu uh, before we can come up with you know solid decision of what we wants to do jadi dekat UMK kita ada UMKEI yang kita bagi fund khas untuk mereka uh, uh, laksanakan dan hanya ada minimal a uh, apa uh, dipanggil minimal um ini uh, ajalah daripada top management. Melainkan kalau kos tersebut melebihi certain amount, then uh, definitely kena you know sama ada TNC or VC yang luluskan. The rest of it they can use the fund um, according to what the needs uh, that they think is. Um, jadi that is untuk mengelakkan birokrasi lah. Uh, so itu itu itu, itu yang, yang daripada kami, daripada UMK Terima kasih Prof Nik. Uh, Dr. Rashid atau Prof Sama ada nak tambah ke? Prof Chandra berpuas hati dengan pen penjelasan Prof Nik tadi? I think I think very clear what Prof Nik said. Start off small but at the end you have to uh, apa kena I think that's a very good uh, analogy towards that lah. Thank you very much Prof Nik. Uh, Sudah ya, so saya tambah, tambah daripada okay, boleh, boleh, silakan lah, silakan Sambil tu kita tunggu lagi ada kawan-kawan yang ingin tanya soalan Silakan, kemukakan yeah. Jadi uh, kalau melihat dari pronounik itu betul maknanya dia kita melihat bahawa uh, ilmu keusahawanan ni ada tiga teras kan tiga teras utama pertama pada peringkat awal kita bagi kenal dia kenal mengenal kan peringkat kedua kita panggil berkecimpung mereka berkecimpung dan peringkat ketiga mereka ni berminda keusahawanan iaitu mereka ni tadilah berminda keusahawanan ke arah disiplin yang mereka ambil dan pada saya kita di peringkat UITM, kita ke arah yang ketiga tu, apa tu Dr. Azuddin. Maknanya kita ke arah untuk memastikan mereka ni bermindah keusahanan ikut disiplin masing-masing. dan akhirnya sebagaimana Prof. sebut tadi bahawa okay, mereka ni minat dalam satu bidang yang mereka rasa mereka boleh buat. Okay, tapi mereka perlukan motivasi, mereka perlukan coach dan sebagainya lah. Yang ini perlu ada tadi lah. Okay, dibawa oleh alumni ke dalam ke dalam IPT. Okay, itu di antaranya yang ingin saya tambah lah. Okay, yang kedua birokrasi. Birokrasi ni kita kita melihat uh, kita melihat dua sama ada prosedur ataupun option eh. Prosedur ataupun option. Nak tak nak <laughs> universiti dia prosedur. Kita tak boleh lagi daripada birokrasi ni. Dia bukan option. Dia bukan option. Option ni ialah orang-orang yang dia buat keputusan tu, okey, tanpa ada prosedur. Dan ini yang tidak berlaku di IPT, terlalu banyak birokrasi dan saya panggil birokrasi. Eh, saya panggil birokrasi. Sehingga kan kita tak mampu nak buat. Okay, terlalu banyak birokrasi, birokrasi ni lah. Dan dia tak ada option. Dia kena ikut MOF, kena MOF dan sebagainya. Dan kita tak boleh nak buat sesuatu sehingga kan kita rasa kita boleh buat tapi tak boleh buat. Ah ha, itu dia panggil birokrasi yang saya panggil lah di peringkat kita. Okay, itu saja pendapat saya. Terima kasih uh, Prof Samad uh, Ada satu lagi komen daripada Cik Rizal juga. Dia kata dia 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 kata this is just something to ponder. Uh, adakah buka Bisnes buat tak larat makan gaji was a good motivation to instill the entrepreneurial mindset? If we go back to the agenda by PTK witty, PT, adakah entrepreneurship To a job creator? Uh, tak tahu adakah perlu respon, ada ada nak respon ke? Prof Zandra pun kalau nak respon boleh juga bagi pandangan tentang apa yang dituliskan situ. Dan satu lagi ada daripada uh, uh, Siti Hamizawati uh, Salam Prof, dia kata boleh ke Bagi pandangan berkenaan perniagaan pelancongan Di kalangan pelajar di negara kita Kalau ada siapa-siapa nak respon lah. Ini saya rasa dua yang saya boleh ambil Sebab kita sudah menghapir Ke hujung rancangan kita Siapa-siapa uh, nak respon ke? Uh, ya, anda okay. yang saya. Uh, yeah. okay. saya Saya suka dengan uh, Something to ponder ni buka bisnes sebab tak larat makan gaji. That is what why my husband has business sebab dia rasa macam tak berpadanan dengan kerja keras yang dia buat sampai tengah-tengah malam tapi gaji dapatlah RM3,000 sebulan. So itu adalah the motivation that he got why he has his own business. Jadi um, kalau untuk orang yang berminda keusahawanan dia akan sentiasa berfikir ke arah itu. Why should I work for others? Why should I you know, work hard at the end of the day is gone or uh, you know a uh, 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 benefit more lah melalui usahawan ni itu itu yang yang mungkin yang Samad sebutkan tadi bila kita kata uh, tak larat dah nak makan gaji ni punya lah tunggang tunggik tunggang tunggik you know gaji banyak tu juga so this is um, the motivation lah i think is good but definitely again you must know um, the right path the right line uh, and so on lah uh, then Uh, kalau kita tengok agenda KPT memang kita nak create job creators because kita nak uh, settlekan isu uh, unemployment rate because kita tahu sekarang ni sebenarnya kita sudah kembali ke arah before industrial revolution sebenarnya memang zaman-zaman dulu uh, you know people never talk about working uh, uh, with others sehinggalah kepada sehinggalah berlakunya revolusi uh, industri inilah bila industri memerlukan ramai pekerja Now, we have seen in UK or in US, there are a lot of pop-up store. There's no more big company. Big company is now shrinking into a pop-up store. So, they don't need any more um, employees. You know, sekarang ni dengan online-nya, dengan, you know, kedai, restoran pun kembali, you Malaysia dah jadi macam Jepun dah. Ah ha, kalau kita pergi Jepun, restoran dia ada tiga je meja. The rest of it, banyak is on delivery dan sebagainya. Jadi, itu yang why we think that uh, it's important for us to instill entrepreneurship among our students because they cannot rely on employment anymore. So uh, that is things what PTK is actually uh, important for. And then um, when we talk about pelancongan, um, for me, uh, masih ada ruang. Walaupun kita kata dengan 4IR ni, orang tak payah dan nak pergi ke tempat tu, tetapi boleh tengok secara online sahaja saya tak setuju sebab dia sebenarnya now people are going back to nature people are actually willing to spend money untuk melihat keajaiban dunia apakah yang you know Allah telah kurniakan I think if we use the right strategy pelancongan will still going or growing in the future with the right strategy going back to the nature you know Orang bukan nak pergi melancung sebab nak shopping lah sekarang. No. Uh, minda uh, apa Aha, melancung itu ibadah. Betul. Sebab saya pernah buat kajian dengan anak-anak muda kita ni. They, work, they doesn't want to work without purpose. They, they, they are talking, they, they are looking at, uh, you know, involving into something with purpose. So that's why anak-anak kita, kalau boleh kat atas kata yang dia nak. Uh, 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 bekerja. Uh, tapi duit masuk. So that's why new business coming in. Yang tak masuk akal lah kita yang dah lima siri ni macam saya ni kan. Tak masuk akal. Saya tengok, wahai budak-budak muda sekarang. Cek, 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 cek sahaja dalam uh, apa... Um, Apalah, tak tahulah apa dia lah dia punya online ni. Dapat duit. You know? Uh, so, this is the kind of, um, you know, uh, uh, People that that in the future lah the future of our generation. So itu itu pandangan saya. Okay, um, uh, saya dah tengok macam dah tak ada lagi soalan di, di chat box kita ni. Uh, di Facebook pun saya tak ada Terima apa-apa soalan yang yang dimasukkan. Uh, jadi saya rasa mungkin kita kita tutup segmen ketiga tadi uh, dengan uh, penjelasan yang telah di uh, dengan soalan-soalan yang telah diutarakan dan penjelasan yang telah disampaikan tadi oleh ahli panel kita. Uh, saudara saudari sidang hadirin sekalian, kita sekarang berada di segmen terakhir penghujung rancangan kita. Uh, dalam segmen ini saya ingin memberi ruang kepada ahli panel kita untuk uh, memberikan uh, apakah pandangan mereka tentang apa yang ingin, uh, boleh dikatakan the wish list yang patut ada yang yang boleh uh, mempergiatkan lagi aktiviti keusahawanan uh, seiring dengan apa yang terkandung dalam dalam uh, plan tindakan keusahawanan IPT 2021 2025 ini apa yang yang uh, Prof uh, dan ahli panel kita ingin melihat ada bagi membolehkan kita uh, merealisasikan hasrat KPT melalui tujuh KPI yang telah digariskan. Ini. Itu, saya mulakan dengan uh, doktor Rashid dulu. Ya okay, baik insya-Allah uh, uh, doktor Sudin sebenarnya kalau dilihat uh, saya suka melihat pada grassroots lah itu pelajar sendiri apa usaha-usaha kita untuk sampai kepada jiwa-jiwa dan hati-hati mereka di bawah ini untuk memberitahu bahawa uh, ada peluang untuk mereka mencuburi satu bidang yang mungkin mereka belum pernah dengar sebelum ini. Uh, kerana di sekolah, lepas tu kalau mereka tidak ada pendedahan ber berkaitan dengan kesuhanan uh, Mereka tidak tahu apa yang ada. Seperti saya sendiri lah, saya tak beritahu orang lain saya sendiri bila dah lama It, it takes too long for us to understand Pasal uh, uh, tak tahulah mungkin Dr. Zudin zaman kita dulu curriculum dulu dia panggil Einstein based curriculum eh. You have to master the detail to really detail And then you do not know the opportunity outside there Uh, so saya sangat berharaplah uh, uh, dengan pelan kita dah ada cantik, alhamdulillah. Uh, cuma gerak-gerakkan untuk uh, promosi ke arah pelajar-pelajar memberitahu kepada mereka peluang-peluang yang ada dan kita pun dibimba bersama-sama mereka untuk menggerakkan uh, apa ni agenda kesoharahan ni uh, dan uh, kalau wish list tu eh kita uh, digerakkan. Saya suka tengok kalau di Malaysia tu uh, dia ada spur Uh, esok ada news uh, tech startup baru keluar Esok lagi ada news ada startup baru keluar Ada startup baru keluar dia, Bila that news come kita tengok Oh bagus lah budak-budak muda dia dah mula Meniaga dan they take the challenge Some of that dia dah mula tinggalkan Kerja mereka yang macam Prof Nick sebut tadi Mereka dah quite good Good uh, income tapi They think they want to take another challenge And then they, they establish kita dengar the up and down at the end they up Uh, so hopefully that will be the the uh, the future of Malaysia lah insyaallah. Terima kasih Dr Rashid. Uh, Prof Samad, apa uh, apa pula Prof Samad ingin lihat berlaku uh, dalam sistem pendidikan kita supaya kita boleh respon dengan apa yang telah terkandung dalam PTK itu Prof. Uh, saya selalu melihat bahawa sebab apa tidak ada sekolah sekolah menengah keusahawanan kan? Kita ada sekolah menengah sain kan? Kita ada matahak menengah sain kan? Tapi saya selalu tertanya-tanya kan sebab apa kita tak ada uh, di peringkat sekolah-sekolah keusahawanan kan? Uh, itu satu wish saya. Yang kedua ialah uh, betul sebagai prof kita nakkan unicorn lah. Saya memang nanti-nantilah unicorn daripada Malaysia kan? Tapi dengan penduduk 30 juta, 30 juta ni adakah mampu kita nak lahirkan unicorn kan? Eh, sebab itu uh, seperti Singapura misalnya, eh, Grab antara yang berjaya unicorn dilahirkan. Walaupun negara dia kecil tapi dia boleh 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 keluarkan unicorn seperti Grab kan. Tapi sebab apa tidak wujud di Malaysia? Itu wish yang kedua lah. Iaitu kita perlu ada banyak unicorn lah. Unicorn yang kita rasa hebat. Yang dimulai dengan anak muda. Millennial ni. Generasi millennial ni. Generasi yang memang disebut oleh pronik tu memang duduk atas katil je. Kan? Duduk atas katil tapi boleh buat pendapatan kan? kita ni tak boleh buat pendapatan zaman kita lah kan? Tapi mereka boleh. Itu yang kedua. Ketiga ialah startup ni. Betul. Startup ni kita kena kena melihat startup yang berinovasi lah. Berteknologi kan? Yang ke arah okay, ke arah berjiwa. Okay? Millennial Tak mudah jual, jual gua pisang tepi jalan. Memang boleh jual gua pisang tepi jalan kan? Okay, jual ubi lah. saya kita kena ada startup yang berinovasi. Okey, berenergi dan berjiwa milenial. Itu antara wish saya lah. Dan kita harap insyaAllah kita boleh capai dengan dengan adanya apa yang PTK yang kita nak buat sekarang sehingga tahun 2025 ataupun sehingga 2030. Itu harapan saya. Okey, Dr. Uh, Terima kasih Prof, uh, Prof Samad. Uh, uh, last but not least, uh, uh, Prof Nick, apa Prof wish wishlist ni? Nak tengok apa yang berlaku hasil daripada PTK kita ni? Saya saya benar-benar berharap Malaysia ni boleh setanding dengan negara barat yang ada venture capitalists, ada angel investors, ada philanthropists yang bersedia untuk membantu graduan-graduan kita yang berinovasi dan mempunyai banyak idea tetapi tidak ada support dari sudut keuangan maupun mentoring. Jadi sokongan industri yang impactful seperti Trust 2 itu is required. Ekosistem kita boleh buat. Inovasi teknologi kita ada, pergilah UTM, dah macam-macam ada. Tapi nak dapatkan impactful collaboration dengan industri tu mempunyai, memerlukan usaha bukan sahaja daripada kita tetapi juga daripada pihak industri sendiri. Jadi kalau kita ada angel investors, kita ada venture capitalists or even philanthropists, saya rasa you know kita boleh standar dengan MIT, incubator kita ada, accelerator kita ada tu ha huh? those who wants to come and watch our pitching and you know really really looking at it and you know grab and take up our innovation itu yang tak ada because mereka masih skeptical dengan kemampuan universiti uh, jadi kalau itulah kita boleh linkkan alhamdulillah insyaallah agenda PTK kita ni khalas will be number one so This is what, what what I hope adalah orang-orang industri yang you know hasrat. boleh melihat hasrat kita ni. Bila kita dengar pemimpin tertinggi uh, Universiti Keusahawanan cakap macam tu, maka kita makin bersemangat untuk sama-sama uh, mengorak langkah seiring dengan UMK. Uh, InsyaAllah. Tuan-tuan uh, dan perempuan, sedang hadirin sekalian. Uh, dengan itu, maka uh, tamatlah uh, sesi webinar kita pada petang ini. Alhamdulillah, uh, sepanjang dua jam yang lepas, uh, banyak isu, banyak topik, banyak uh, poin yang baru uh, telah kita Uh, kupas kita bincang bersama saya bagi pihak UKM Sasmat dan Universiti Kebangsaan Malaysia secara umumnya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada ahli-ahli panel kita yang terdiri daripada uh, apa prof uh, Dr Nik Mahiran Nik Muhammad uh, dari UMK uh, prof Dr Haji Abdul Samad Nawawi daripada UiTM dan profesor Madia Dr Abdul Rashid Hussein daripada UTM semua ni orang-orang sibuk ni. Alhamdulillah petang dia orang telah meluangkan masa untuk membincangkan satu isu yang saya rasa amat relevan dengan kita semua yang yang sekarang ini berada di institusi pengajian tinggi. Mudah-mudahan segala yang baik itu kita dapat manfaatkan, kita dapat amalkan dan, dan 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 saya ingin juga mengajak semua penonton untuk sama-sama kita menjayakan hasrat kerajaan dalam mentransformasikan negara kita menjadi negara keusahawanan uh, by 2030. Uh, uh, sebelum saya mengakhiri acara, permintaan daripada pihak urus setia, saya ingin memohon kerjasama semua yang yang ada dalam uh, platform ini pelantai ini untuk apa membuka onkan uh, uh, video ataupun kamera masing-masing sebab pihak urus setia ingin mengambil gambar bagi tujuan uh, kenang-kenangan dan ada yang tanyakan pasal uh, uh, e-cert Uh, Sijil ya, uh, Sijil elektronik. Nah, uh, saya mohon uh, semua untuk menjawab uh, komen tu uh, yang telah disediakan linknya. Nanti pihak kami akan uruskan tentang uh, e uh, itu nanti. Uh, pihak urus setia, uh, uh, apa kata saya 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 serahkan balik acara ni kepada uh, saudari pengacara majlis untuk uh, uh, membawa meneruskan acara bergambar ni. Uh, sebelum tu bagi pihak uh, saya sendiri, saya ingin mohon ampun dan maaf sekiranya ada apa-apa uh, uh, apa, kesalahan, terkasar bahasa, tersasut, uh, ternakan lebih ke dalam uh, apa, memprovokasikan adik panel kita tadi. Uh, semuanya untuk tujuan perbincangan demi untuk mendapat manfaat daripada uh, ID masing-masing kita. Okey. Uh, Cik Su, saya serahkan semula pada Cik Su untuk Terima kasih diucapkan kepada Profesor Mahdiah Dr. Nur Azri Pop, dan juga ahli-ahli panel jemputan yang lain. Okey, baiklah. Seterusnya so, kita akan uh, mengambil gambar bersama-sama. Uh, sekiranya semua dah bersedia, kita boleh ambil gambar dari sekarang sebab kita ada dalam 5-6 page. So, kena bersabar sikit ya. Okey, uh, kita mulakan ya. Eh. So, kalau dah ready, senyum. Alright. Page, 2. Satu, page satu. Okay, page dua. Alright, page tiga. Page empat. Page lima. Page enam. sekejap ya. Okay. Alright. Okay. Okey, sesi bergambar kita dah selesai. So, sebagai pemakluman, Urus Setia telah meletakkan pautan borang kehadiran dan refleksi webinar pada hari ini di ruangan chat. Mohon semua hadirin untuk mengisi borang tersebut dan uh, kami akan sediakan e-cert untuk semua hadirin pada hari ini. Okey, baiklah. Dengan berakhirnya sesi bergambar itu tadi, maka berakhirlah sesi webinar pada petang ini. Semoga perkongsian pada petang ini dapat dijadikan panduan dalam merancangkan lagi agenda keusahawanan di institusi masing-masing. Bagi pihak urus setia, kami mohon maaf sega dari segala kekurangan yang, yang ada dan juga terima kasih kerana sudi untuk hadir sempena webinar kita pada petang ini. Uh, dengan itu sekian wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Assalamualaikum tuan-tuan. Terima, Terima kasih. Datuk Osman. Oh, Datuk ada. Masih Datuk Judin. Terima kasih sama-sama.